اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال عليه الصلاة والسلام لغزوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. ميرا محترم برسول الله عزيزو اس بات کا ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے اعمال کے اندر کمال وہ دعوت اور عبادت دونوں کو ایک ساتھ جمع رکھنے پر کیا ہے. اللہ نے فرمایا ہے کہ اس سے شدید ہو سکتا ہے جو دعوت دیتے ہوئے عمل کرے. ہماری بڑی مشکل یہ ہے کہ ہم عبادت میں لگ کر دعوت کو چھوڑ دیتے ہیں اور دعوت میں لگ کر عبادت کو چھوڑ دیتے ہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ دعوت عبادت دونوں کو ایک ساتھ جمع کریں گے ان کا دین سب سے اچھا ہوگا. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. Kita harus ingat bahwa Allah Subhanahu wa taala menjadikan kesempurnaan amalan itu dengan dakwah. Apabila kita menjadikan dakwah dan amal itu bersama-sama, maka kita akan mencapai kesempurnaan amalan. Tapi malangnya kita hari ini kita hanya menyibukkan diri kita beramal dan kita tinggalkan dakwah. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menyatakan orang yang terbaik agamanya ialah orang yang buat usaha dakwah dan bersama-sama berdakwah, memelihara dan menjaga amalan-amalannya. Aisa na ho ki kaam ke bade bade taqaze aur mulkon ke taqaze wo hame apne gasht se, apni ta'lim se, apne mashware se aur apni masjid mein ke amal se aur apni masjid ke itraf mein ek ek iman wale par mehnat karne se mustaghni kar de ke ye kaam ab naye logo karne ka hai, hum purane ho gaye hain, hum is tarah se aage badh gaye hain. Khuda na kare aisa na ho, کیونکہ اعمال دعوت اعمال عبادت میں کمال پیدا کرنے کے لیے ہے. Dan oleh karena itu jangan ada apa-apa takaza, jangan ada apa-apa amalan yang ianya menjadi penyekat atau penghalang untuk amalan kita bersama-sama dengan masjid kita, untuk sama-sama buat gas, sama-sama buat ta'lim. Kerana amalan dakwah ini adalah amalan yang sangat tinggi, yang sangat agung. Dan semua amalan-amalan ini ialah untuk menyempurnakan keimanan kita. Jangan sampai ada apa-apa perkara dan amalan yang lain yang menekat daripada perkara ini. Da'wat dene ka jab tak hame maqsad nahi maloom hoga, hame amal ki istiqamat nahi hogi. Da'wat dene ka bunyadi maqsad apne iman aur amal ke andar kamal paida karna hai. Unhe liye asar hai ke khuzat mein hai ke da'wat aur tabligh iman aur amal ki takmeel ke liye hai. Dan kita harus faham bahawa dengan amalan-amalan dakwah ini ianya akan menguatkan iman dan amal kita. Hazrat Maulana Ilyas rahmatullahi alaih, dia di dalam malfuzatnya menyatakan bahawa amalan dakwah ini ialah untuk menyempurnakan iman dan amalan seseorang. ہم سمجھتے تھے جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہو گئے اعتبار حقیقت کے اس کی دعوت دوسروں کو دو. ہم دعوت کے ذریعے سب سے پہلے اپنے یقینوں کو بدلنا چاہتے ہیں, اس لیے کہ سارے اعمال کا مدار ایمان پر ہے. Dan kata حضرت berkata Rahman Ilyas rahmatullah yang alaih kata, apa-apa perkara yang kita ingin wujudkan dalam diri kita, kita kena dakwahkan perkara tersebut. Di dalam dakwah ini kita nak usaha untuk menyeru manusia kepada amalan-amalan iman. Iman sikhne ke liye hame sahabe ikram ke tariqa e amal ko zinda karna hoga, isliye ke us tariqa se hatkar jis amal ko sikha jayega wo tariqa e ta'lim sahaba ke tariqa se hatne ki wajah se haqeeqat paida nahi karega. Wo zahiri taur par hame iman ke bare mein maloomat hasil ho jaye, lekin ایمان کی حقیقت اور اس کا کمال اسی طریقے سے پیدا ہوگا جس طریقے سے صحابہ کرام ایمان سیکھا کرتے تھے. Dan untuk menentangkan keimanan, cara yang perlu kita pilih, yang perlu kita usahakan ialah cara yang telah dibuat oleh para sahabat radhiyallahu anhum.
Sekiranya kita menyimpang daripada cara tersebut, kita akan dapat maklumat-maklumat iman, tetapi hakikat iman tidak akan datang. Cara untuk mendatangkan iman dalam kehidupan dengan dalam diri kita adalah cara yang telah diusahakan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Karena hayat sahabat mein is jis ke shuru mein iman ki majalis ek unwan qayam kiya hai ke sahaba ikram masjidon mein iman ki majlis qayam karte aur mulaqatein karke logon ko yahan iman ke halqon mein lakar jodte aur ye farmate sahaba se ke hum tumhe yahan isliye jama karte hain taaki hamare iman mein tarakki ho iman mein ziyadati ho. Imam Bukhari rahimahullah alaihi ne Bukhari Sharif mein bab qayam kiya hai ke majalis se iman ko tarakki hoti hai aur bitor daleel ke Muaz ibn Jabal ne yahan ka amal naqal kiya hai ke Muaz radhiyallahu ta'ala an khud un logon mein se the jo logon ko targhib dekar masjid mein jama karte aur ye kehte aao baitho apne par iman layenge. Dan di dalam hayatul sahabah jilid yang ketiga di bahagian awalnya ada satu tajuk yang Maulana Yusuf letakkan majlis iman. Dan di sana ada kisah-kisah para sahabat radhiyallahu anhum, mereka mengadakan majlis-majlis iman dan mereka keluar memanggil orang-orang datang untuk di majlis tersebut. Dan mereka lakukan demikian, mereka berkata supaya menambahkan keimanan kami. Dan Imam Bukhari rahmatullahi alaih di dalam kitab sahihnya telah letakkan satu bab bahawa majlis-majlis iman ini menambahkan kekuatan iman. Dan sebagai dalil beliau telah datangkan perkataan Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu yang dia di antara orang yang keluar memanggil orang datang ke masjid untuk duduk di dalam majlis iman dengan berkata, datang kita duduk seketika di dalam majlis iman sebertambah iman kita. Masjidon mein iman ke halqa qaim karna aur bahar ki mulaqat mein logon ko in halqon mein lakar jodna ye sahaba ikram ka maamool tha. Dan kita wujudkan halaqah iman di dalam masjid dan sebagainya keluar memanggil orang ramai masuk ke dalam masjid, ini adalah merupakan amalan para sahabat. Hame bhi isi tarike par mehnat karne ka hame bhi isi tarike par mehnat karni hai ke 2.5 ghante ki mehnat ka khulasa hai masjid ke andar amal daawat qaim karte hue bahar ki mulaqat ke zariye logon ko masjid ke mahol mein lana aur yahan laakar iman ke halqon mein bitha kar Allah ke taalluq paida karna aur iman ki haqeeqat ko bayan karna Allah ki azmat uski qudrat ki badhai ko bayan karna aur aakhirat ka fikr dilana aur masjid ke mahol mein laakar ijtemai mahol mein Allah ke raaste mein chalne ki tashkeel karna. Begitulah juga kita kena lakukan bahawa kita wujudkan halqah iman di dalam masjid dan kita panggil orang di luar datang masuk dalam masjid. Dan apabila mereka datang, mereka berada di dalam majlis iman yang majlis untuk mewujudkan ta'alluq ataupun hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan cerita akhirat tentang keimanan, kebesaran, kudrat, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, kemudian mereka ditaskilkan keluar di jalan Allah. Apne kaam ko sunnat ki taraf lao. सुन्नत यही है कि सहाबा इकराम मस्जिदों में ईमान का हलका कायम करते और गश्तों के जरिए लोगों को मस्जिद के माहौल में लाकर बात समझाते. हमारी मुलाकातें मस्जिद के माहौल में लाने के लिए हैं. हमारी मुलाकातें मस्जिद के माहौल में लाने के लिए हैं. एक मुस्लिम जमात के साथ अगर मस्जिद से निकल जाए मुलाकात के लिए तो उसका फिक्र और अंदर का उसका तकाजा ये हो कि मैं जिससे मुलाकात करूँ मुझे उसे मस्जिद के माहौल में लाना है. अगर वह आने से अर्जुन करे तो उससे वहां बात करके मस्जिद के लिए वक्त फारिग करने का मुतालबा किया जाए. Dan inilah merupakan khulasah kepada 2.5 jam ialah untuk membawa orang datang ke masjid. Dan kerana itu apabila kita adakan halqah iman di masjid, kita keluar jumpa orang, sediakan mereka untuk bawa tunai datang ke masjid. Sekiranya mereka ada apa-apa keuzuran, tidak mampu untuk datang pada waktu tersebut, kita ambil masa daripada mereka bila masa dan waktu mereka boleh datang di masjid untuk kita adakan halqah iman untuk mereka. Masjid ke fadail ko bayan karo. Masjid ke fadail ko bayan karo. Hai samajhte jitna masjid se bahar ka batil hai woh sirf isliye hai ke musalman ka waqt masjid se bahar guzar raha hai. Dan kita cerita sebanyak-banyaknya kelebihan-kelebihan masjid sebab mereka datang ke masjid. Apa yang berlaku di sekarang ini ialah oleh mahal batil yang ada di luar menyebabkan orang-orang telah lebih banyak berada di luar masjid daripada dalam masjid sendiri. Hadis mein aata hai ke jo azab Allah ki sahanat ho gaya hai woh masjid ke abad mein aur usse kal diya jata. Dan datang di dalam riwayat hadis
apabila Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menurunkan azab di suatu tempat, oleh kerana adanya orang yang memakmurkan masjid, Allah Subhanahu wa taala akan mengalihkan azab tersebut di tempat lain. Masjid ke mahal ni lakar bahas karna, ya sahabat ikram ki kya tariqah hai, aur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki sunnat hai. Dan untuk bawa orang dan bercakap di dalam masjid mengenai iman ialah cara para sahabat radhiyallahu anhum dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mere dosto azizo, kyunki tarbiyat aur Allah ke taluq ki jagah masjid hai, masjid ke mahal mein aane se dil hidayat ke liye khulte hain. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam ne wafde saqif ko masjid mein rakha. Jo Islam aisa lana chahte the ke namaz nahi padhenge, zakat nahi denge, jihad nahi karenge, hamara khud ek saal tak baki rahega, hum usko ek saal tak nahi todenge. Aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya apne sahaba se ke maine to masjid isliye rakha hai taaki masjid ka mahol inke dilon ko poore Islam ke liye naram kar de. Jab ek kafir ka dil masjid ka mahol se Islam ke liye naram ho sakta hai to ek musliman ka dil deen ke liye aur deen mein bhi taiyar nahi ho sakta. Isliye mere dost azizon, masjid ke mahol mein jaakar baat karna asal hai. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam نائے آنے والے وفود کو مسجد میں رکھتے تھے. ایک صحابی تھے طفیل بن عمرو دوسرے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہ سننے کی وجہ سے اپنے کانوں کو بند کر لیا تھا کہ میں آپ کی بات سنوں گا نہ آپ سے بات کروں گا. یہ کیفیت مسجد سے باہر تھی, لیکن مسجد کے ماحول میں آ کر ان کا دل چاہا کہ مجھے ان کی بات سننی چاہیے. طفیل بن عمرو دوسرے رضی اللہ عنہ وہ صحابی ہیں جن کو قریش نے ڈرایا تھا کہ محمد کی بات ہرگز نہ سننا, لیکن رسول داخل ہونے کے بعد ان کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ مجھے بات سننی چاہیے. چنانچہ انہوں نے کانوں سے روئی نکالی اور آپ کی بات کو سنا, اسلام قبول کیا, اور ایسا شخص 80 خاندانوں کے اسلام میں داخل ہونے کا ذریعہ بنا. Dan asalnya ialah untuk menunjukkan ta'alluq ma'allah, hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala ialah di masjid. Dan kerana itu kita kena usaha untuk bawa orang daripada luar datang ke masjid di dalam halqah-halqah iman. Inilah cara para sahabat radhiyallahu anhum. Dan di dalam mahal masjid, suasana masjidlah hati seseorang dapat dibentuk tempat tarbiyah yang sebenar. Abdul Qais apabila mereka datang berjumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam telah letakkan mereka di dalam masjid. Mereka ialah orang-orang yang mereka telah syaratkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa mereka sedia untuk menerima agama, tetapi mereka tidak mahu menunaikan solat, mereka tidak mahu membayar zakat, dan mereka untuk masa satu tahun mereka tidak akan memecahkan berhala-berhala mereka. Tapi baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada sahabat radhiyallahu anhum, sebab itu baginda meletakkan mereka di dalam masjid supaya mereka berada di dalam suasana masjid, dan dengan di dalam suasana masjid inilah akan membentuk hati-hati mereka sedia untuk menerima Islam seluruhnya. Begitu juga kisah Tufail Dausi rahmatullahi radhiyallahu an, dia telah datang ke Mekah zaman jahiliyah untuk menunaikan haji. Orang-orang kafir Quraisy telah menakut-nakutkannya mengenai keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga dia telah menutup telinga dengan kapas takut kalau terdengar perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia berazam dia tidak akan dengar perkataan Nabi dan tidak mahu mendengar perkataan Nabi. Tetapi apabila dia masuk dalam mahal masjid, masuk suasana masjid, hatinya telah terdetik, terbuka, mengapa saya harus mendengar perkataannya, dan dia telah menanggalkan kapas yang menutup telinganya, dan dia telah mendengar bacaan Quran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya dia telah memeluk Islam. Dan dia seorang sahabi, dan dia telah menjadi sebab untuk 80 keluarga daripada Bani Daus memeluk Islam. Kalau orang kafir pun boleh berubah, apatah lagi kalau orang Islam datang di dalam mahal masjid. Ini yang saya maksudkan, dosto, apne kaam ko sunnat ki taraf lao. Sunnat yahi hai ke hum masjid se jude اور ملاقات کر کے ایمان والوں کو مسجد میں جوڑیں, اس سے اللہ کا تعلق پیدا ہوگا. ہاں, مسجد میں آنے والوں کو ایمان کا مقام بٹھا کر ایسے ساتھی سے بات کراؤ, اور آپ حضرات بھی جتنے پرانے ہیں بیان کرنے والے ہیں, آپ حضرات بھی ایمانیات کو اپنے بیان میں غالب رکھیں. پھر میرے دوستوں, جو اللہ کو بولا جانا ختم ہو گیا ہے, اللہ کا ذکر صرف یہ نہیں ہے کہ صبح شام تسبیح پوری کر لی جائے, اللہ کا ذکر یہ بھی ہے کہ مسجدوں میں ایمان جہت قائم کر کے یہاں اللہ کی قدرت کو, اس کی عظمت کو, اس کی بڑائی کو, اور اللہ تعالیٰ کے
فعال لما يريد ہونے کو بیان کیا جائے جس سے اللہ کی ذات کا تاثر دلوں میں پیدا ہو اور اللہ کے غیر کے تاثر دلوں سے نکلے. مولانا علی حسن کو سمجھتے ہیں میں اس کام کا اگر کوئی نام رکھتا تو اس کا نام دہلی کا ایمان رکھتا. مسجد میں ایمان کے حلقوں میں بیان بات کریں تو ایمانیات غالب رہنی چاہیے. Dan kita kena bawa usaha dan cara usaha kita menepati sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam dalam mengusahakan iman, kena bawa orang-orang di luar masjid masuk ke dalam masjid, duduk di dalam majlis-majlis iman. Begitu juga orang-orang lama diingatkan bahawa mereka dalam bayanat mereka, bayan-bayan mereka galibkan akan cerita kebesaran Allah Subhanahu wa taala, keagungan Allah Subhanahu wa taala, perkara-perkara yang menerangkan yang ini fa'alu liman yurid, bahwa Allah Subhanahu wa taala maha melakukan apa yang dia kehendaki. Jadi dengan ini tuan-tuan yang mulia, suasana mahal apabila kita cerita kebesaran Allah Subhanahu wa taala, ianya akan membentuk membina keimanan kita dan untuk kesediaan kita untuk wujud hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan zikir itu tuan-tuan yang mulia bukan hanya sanya kita menghabiskan tasbih kita pagi dan petang, tapi masuk juga dalam zikir, iaitu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala di dalam masjid-masjid, menceritakan kebesaran Allah di dalam masjid, itu juga termasuk dalam mengingati dan berzikir kepada Allah. Baik, majalis zikir, hadis ini majalis zikir ka tazkira hai, usse murad hai masjid mein iman ke halqe qaim karke usme Allah ki qudrat ke, uski azmat ke, uske ahkam ke aur aakhirat ke اور حلال اور حرام کے تذکرے, یہ ہیں وہ ذکر کے حلقے جن کو فرشتوں نے فروزہ آسمان سے گھیر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے بہتر مخلوق کے درمیان ان کا تذکرہ فرماتے ہیں. کیونکہ حدیث صراحت ہے کہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہو کر جو لوگ اللہ کے تذکرے کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان پر اپنا رحمت نازل فرماتے ہیں, ان پر سکینہ نازل فرماتے ہیں اور فرشتے اپنے فروزہ آسمان سے ان کو گھیر لیتے ہیں. اس سے مسجد کے اندر حلقے قائم کرنا اور یہاں ایمان یہاں مسجد میں حلقے قائم کر کے یہاں اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کی قدرت کی تذکرہ کرنا یہ مراد ہے. Dan di dalam hadis-hadis Nabi apabila disebut mengenai halqah-halqah zikir, halqah-halqah zikir yang dimaksudkan dengan halqah-halqah zikir itu ialah halqah iman yang diceritakan akan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala, bahawa dalam majlis-majlis tersebut mereka menceritakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, hukum hakam Allah Subhanahu wa taala mengenai akhirat, maut, kehidupan selepas mati, mengenai halal dan haram. Inilah yang dimaksudkan dengan halqah-halqah zikir yang disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang apabila dia ada satu golongan di dalam satu rumah, yang apabila mereka rumah berkumpul di satu rumah, di rumah-rumah Allah, malaikat malaikat akan turun, rahmat akan turun, kemudian sakinah akan diturunkan kepada mereka dan malaikat akan bertipe-tipe bersun mengelilingi mereka. Che sifat ini nombor apni hakikat ke saath hamare dilon mein utre, iske saath ek mehnat hai, sirf bayan nahi hai, iske saath ek mehnat hai. Sahaba ikram ne ایمان کے حقیقت کو دل میں اتارنے کے لیے مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کیے ہیں, اور یہ بات میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ایمان کے حلقوں سے ایمان ترقی کرتا ہے. صحابہ اکرام کا یہی معمول تھا اور صحابہ اکرام کے یہی اقوال ملتے ہیں کہ آؤ بیٹھو ہمارے ساتھ مسجد میں, اگر اپنے ایمان لے آنے. معاذ بن جبل, عبداللہ بن رواحہ اور عمر بن خطاب اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اجمعین, ان صحابہ کے بارے میں تو روایت میں ملتا ہے کہ یہ ملاقاتیں کر کے لوگوں کو ایمان سیکھنے کے عنوان پر مسجد میں جمع کرتے تھے, اور یہ کہتے تھے کہ ہم اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہمارے ایمان میں زیادتی ہو. Dan tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, 6 perkara ini ialah kita harus usaha ianya masuk secara hakikatnya dalam diri kita. Dan untuk memasukkan 6 perkara secara hakikatnya dalam diri kita, satu usaha perlu dibuat. Jadi usahanya ialah dengan kita buka halqah-halqah iman di masjid-masjid, diceritakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dan sabit daripada riwayat, perkara ini dibuat oleh para sahabat radhiyallahu anhu, dan yang sabit dengan nama mereka, di antara mereka adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu,
Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu, Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mereka buat halqa iman di masjid dan telah memanggil orang ramai daripada luar masjid datang untuk bersama-sama dengan mereka, dan mereka berkata, kami lakukan demikian, buat muzakarah demikian ialah untuk meningkatkan iman kami. Dusra kaam hai ke ibadat mein kamal paida kiya jaye. Mere muhtaram dosto azizo, हमारा तुम्हारी मिजाजी बना हुआ है कि जल्दी जल्दी नमाज पढ़ो फिर गश्त करना है, जल्दी नमाज पढ़ो फिर मशवरा करना है. हालांकि आमाल दावत आमाल इबादत में कमाल पैदा करने के लिए है, इसलिए सबसे पहला काम यह है कि हम दावत के जरिए अपनी इबादत के अंदर कमाल पैदा करें, नमाज के अंदर इत्मीनान और सुकून पैदा करें. हदीस में आता है कि जो शख्स नमाज के अंदर इत्मीनान नहीं पैदा करता और इसके अरकान को इतना से अदा नहीं करता, नमाज उसके ऊपर देकर मारी जाती है. इसलिए मेरे दोस्तों, एक मशक नमाज से यह करनी है कि नमाज के जाहिर को दुरुस्त किया जाए. नमाज के जाहिर का दुरुस्त होना ये दिल के अंदर खुशू होने की अलामत है, इसलिए आप नमाज के अंदर कमाल पैदा करें कि नमाज के जाहिर को सबसे पहले दुरुस्त करें. हदीस में आता है कि जो शख्स रुकू से उठने के बाद अपनी कमर को सीधा नहीं रखता, अल्लाह उसकी नमाज की तरफ नजर उठाकर नहीं देखते. Dan एक मकसद हमें नमाज से यह करनी है कि नमाज के जाहिर दुरुस्त हो. एक मकसद नमाज से यह करनी है कि नमाज में अल्लाह का ध्यान बिन इरादा पैदा करो, बिन इरादा अल्लाह का ध्यान लाओ नमाज में. सिफत एहसान ये असल में हर अमल की रूह है कि इस यकीन से अमल करो कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ, और अगर ये मुमकिन नहीं है तो इसकी बात यकीन है कि अल्लाह मुझे देख रहा है. अल्लाह का ध्यान अमल करने बिन इरादा लाओ. और तीसरी मकसद ये करो अपने अमल पर कि नमाज से ही मसाइल को हल करवाओ. देखो अपने मजमे को इस बुनियाद पर उठाओ कि हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी जात आली से बड़ा हैरास फायदे उठाने के लिए अमाल दिए गए हैं. असबाब और कायनात ये अल्लाह की जात से फायदे उठाने का जरिया नहीं है. अल्लाह की जात आली से फायदे उठाने का रास्ता वो अहकाम है जिस पर अल्लाह ने हमसे वादा किया है. एक सहाबी ने अर्ज किया हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मैं तिजारत के लिए बहरीन जाना चाहता हूँ. आपने फरमाया पहले दो रकात नमाज पढ़ लो. यानी आप अपने सहाबा को दुनिया के किसी भी काम के लिए पहले आपने अपने सहाबा को आमाल पर उठाया और ये और इसका आदि बनाया कि अल्लाह की कुदरत वादों के साथ है और वादे हुक्मों के साथ है, असबाब के साथ कुदरत भी नहीं है, वादा भी नहीं. Dan perkara yang kedua ialah kita kena menyempurnakan ibadat kita supaya ibadat kita datang ke tahap kamal, iaitu sempurna. Dan tetapi kadang-kadang menjadi malangnya kita selalu cepat-cepatkan dalam ibadat. Kita semayang cepat-cepat, nanti kita dapat gas. Kita semayang cepat-cepat, nanti kita nak mesyuarat. Bahkan asal daripada natijah daripada usaha dakwah ini, dia akan menzahirkan kamal dalam ibadat, kesempurnaan dalam ibadat. Oleh kerana itu kita kena usaha ibadat kita sempurna. Kalau kita menunaikan solat, solat dengan tenang dan baik, datang di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa mereka yang tidak tenang, contohnya seseorang yang dia tidak menyempurnakan rukuknya, apabila dia bangun daripada rukuk dia tidak benar-benar berdiri betul, tidak meluruskan tulang belakangnya, Allah Subhanahu wa taala tidak akan melihat pun ke arah salahnya tersebut. Dan di dalam riwayat yang lain, salah yang tidak disempurnakan dengan khusyuk, bahawa salah tersebut akan dilipat seperti kain buruk dan akan dilemparkan ke muka orang yang menunaikan salah. Oleh kerana itu tuan-tuan yang mulia, dalam salah ini kita kena usaha. Pertama, kita kena usahakan dalam salah supaya zahir salah kita sempurna. Zahir salah kita sempurna. Dan apabila salah kita sempurna dengan tenang dan baik, dengan menepati sunnah, ini merupakan dalil ataupun tanda khusyuk yang ada di dalam hati. Kemudian yang kedua, kita kena usahakan bahawa salah ini dengan dalam tumpuan kita bil iradah. Yang kedua ialah kita wujudkan usaha khusyuk dalam hati kita, kata pada bil iradah, makna dengan kita kehendak kita, bukan secara tiba-tiba dia datang ataupun kebetulan dia datang, tidak. Kita dengan iradah kita, dengan niat kita usahakan beri tumpuan atau martabat ihsan
yaitu bahwa kita sembah Allah Subhanahu wa taala seolah-olah kita nampak Allah, dan kalau tidak pasti Allah Subhanahu wa taala sedang melihat kita. Yang dengan ikhtiar kita, dengan iradah kita, kita wujudkan suasana tersebut. Kita cuba fokuskan fikiran kita ke arah perkara tersebut, itu maksud beriradah. Kemudian yang ketiga, boleh kita kena usahakan bahawa menyelesaikan masalah kita dengan sembahyang, berlatih menyelesaikan masalah dengan solat kita. Dan kata beliau, asbab dan kainat, universe ini bukan asbab untuk, bukan perkara untuk menyelesaikan, asbab untuk menyelesaikan masalah. Asal untuk menyelesaikan masalah, Allah Subhanahu wa taala telah beri amalan-amalan kepada kita. Oleh kerana itu dalam solat kita, tiga perkara ini perlu kita usahakan, betulkan zahir solat kita, betulkan batin solat kita, sehingga solat kita menjadikan matabat ihsan. Yang ketiga, bahawa kita usahakan dengan untuk menyelesaikan masalah dengan solat dan amal. Jis tarah kalam la ilaha illallah isme ikhlas hai ke ye kalam apne kehne wale ko haram se rok de, aise hi namaz ka ikhlas hai ke namaz namazi ko munkarat se rok de. Hame apni namaz ke andar ye ikhlas paida karna hai, kyunki Ibn Abbas aur Ibn Masud dono farmate hain ke jiski namaz usko munkar se nahi rok rahi hai, uski namaz usko Allah se dur karti rehti hai. Namaz Allah ke qurb ke liye hai. اپنی عبادات کے اندر وہ کمال بھیجا کریں جس سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو, کیونکہ نماز مومن کی معراج ہے, اس سے زیادہ اللہ کے قرب کا کوئی اور موقع نہیں. Dan salah ini tuan-tuan yang mulia, untuk salah kita datang daripada Sa'ib Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Dia tuan-tuan yang mulia, kalimah ikhlas dia menyekat seseorang daripada perkara-perkara yang haram. Datang dalam hadis, kalimah la ilaha illallah keikhlasannya ialah menyekat seseorang dari perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga untuk solat, ada keikhlasan dia. Keikhlasan dalam solat ianya dapat menyekat seseorang daripada perkara yang mungkar. Datang dalam riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, sesiapa yang solatnya tidak menyekatnya daripada perkara yang mungkar, tidak bertambah salahnya, melainkan jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang mulia, sedangkan salah ini ialah perkara untuk mendapat kehampiran kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk seseorang mendekatkan kepada Allah. Kerana salah itu mi'raj orang-orang mukmin. Tidak ada mana-mana amalan yang dapat menghampirkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala yang dapat menandingi amalan salah ini, dapat menghampirkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. इसलिए फरमाते हैं अब्बास और दोनों फरमाते हैं कि जिसकी नमाज सुबराई से नहीं रोकती, उसकी नमाज को अल्लाह से दूर करती रहती है. Dan oleh kerana itu Ibn Abbas kata, apabila sembahyang seseorang tidak menyekat seseorang daripada perkara yang mungkar, sembahyangnya akan menjauhkannya daripada Allah Subhanahu wa taala. जिस तरह हमें नमाज से इखलास चाहिए ताकि हम मुनकर से रोक दें, इसी तरह हमें इल्म का भी इखलास चाहिए. کہ علم کا اخلاص اس طرح چاہیے کہ فضائل کا علم ہمارے دلوں میں اللہ کے وعدوں کے یقین کو پختہ کر دے, اور مسائل کا علم ہمارے اعمال کو اللہ کے ہاں قابل و قبول کر دے. کیونکہ اپنے عمل کو علم پر لانا یہ اللہ کے ہاں قبولیت کے لیے شرط ہے. جس طرح اعمال میں اخلاص شرط ہے, اس طرح اعمال کا علم کے مطابق ہونا بھی شرط ہے. اتنے میرے دوستوں و عزیزوں, ہمیں علم کا بھی اخلاص چاہیے. دیکھو علم دو قسم کا ہے, ایک علم حدیث میں آتا ہے کہ علم زبان کا ہے اور دل کا ہے. علم زبان کا ہے اور دل کا ہے, صحیح روایت ہے. فرمایا حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, العلم علمان, علم فی القلب فذاك علم نافع, وعلم علی اللسان فذاك حجۃ اللہ علی ابن آدم. کہ علم دو قسم کا ہے, زبان کا اور دل کا. زبان کا علم یہ تو انسان کے خلاف مصیبت بنے گا قیامت میں, کیونکہ زبان کا علم عمل سے خالی ہوتا ہے, اور دل کا علم یہ انسان کو نفع دے گا, اس لیے کہ دل کا علم وہ عمل کا تقاضا کرے گا. اس لیے میں نے عرض کیا کہ ہمیں علم کا بھی اخلاص چاہیے. کہ علم کا اخلاص یہ ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کی کا خوف اور اس کی عظمت پیدا ہو. کہ اللہ نے فرمایا ہے قرآن میں, انما یخشى اللہ من عباده العلماء, کہ اللہ کے بندوں میں سے اللہ سے ڈرنے والے صرف علماء ہیں. اس لیے میرے دوست لوگوں, ایک ہے علم فضائل کا, ایک ہے علم مسائل کا. فضائل کے علم کی کا کیا مقصد ہے اور تعلیم کے حلقوں کا کیا مقصد ہے؟ بنیادی بات یہ ہے, اصل میں
agar hum ye sochein ke bhai fazail ki tareef jo hai shauq paida karne ke liye hai to bhai purane mein to amal ka shauq paida ho gaya hai sahi ne tareef ki kya zarurat hai naye log kamal ka shauq nahi hai namaz nahi padte zikr nahi karte tilawat nahi karte allah ke raaste mein nahi nikalte bhai awam nas ke liye tareef halka hona chahiye taaki unko shauq paida ho jaye aur hum to purane hain hame tareef ki kya zarurat hai kis awaz mein amal ka shauq hamare andar maujood hai نہیں میرے دوستو اصل میں تعلیم کا مقصد ہے اللہ کے وعدوں کے یقین کو تازہ کرنا تعلیم فضائل یہی اللہ کے وعدے ہیں صحابہ اکرام تعلیم حلقوں میں جم کر بیٹھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے اللہ کے وعدے کرتے تھے صحابہ ان وعدوں کو یقین سے سنتے تھے اور کہتے بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے اور یہ وعدہ برا ہونے والا ہے منافقین وعدوں کو سنتے تھے وہ یہ کہتے تھے کہ اللہ اللہ کے رسول کے سارے وعدے ہوتا ہے کچھ نہیں ہوگا کیونکہ منافقین وعدے سن کر حالات کو دیکھتے تھے اور صحابہ کرام وعدے کو سن کر حکم کو دیکھتے تھے صحابہ فرماتے تھے کے بارے میں آیا ہے کہ وہ کہتے تھے ھذا ما وعدنا اللہ ورسوله صدق اللہ ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما کہ اللہ کے وعدوں کے کی تعلیم کے حلقوں سے صحابہ کے وعدوں کے یقین میں اضافہ ہوتا تھا اور منافقین کہتے تھے کہ سارے وعدے دھوکا ہیں ما وعد اللہ ورسوله الا غرورا سیدھے میرے دوست عزیزو یہ بات یاد رکھو کہ تعلیم کے حلقوں کا اصل مقصد ہے اللہ کے وعدوں کے یقین کو تازہ کرنا اسباب کی دنیا میں جانے سے جو دلوں کے اندر شکلوں کا یقین پیدا ہوتا ہے کہ ہم حکومتوں سے پلتے ہیں اسباب سے پلتے ہیں اس فاسد یقین کو دلوں سے نکالنے کے لیے دو مرتبہ تعلیم کے حلقے قائم کیے جائیں گے ایک تعلیم مردوں کی مسجد کی یا مسجد کی جماعت کے ساتھ ہے ایک تعلیم ہر مرد کے ذمہ گھر کی ہے گھر کی تعلیم ہر مرد کے ذمہ ہے جس طرح اللہ کے حسن ذکر دو تعلیمیں ہیں اس طرح مقام پر رہ کر بھی دو تعلیمیں ہیں ایک تعلیم اپنی مسجد کی جماعت کے ساتھ ایک تعلیم اپنے گھر کی عورتوں کے ساتھ یہ تعلیم کا حلقہ اس لیے دو مرتبہ لگانا ضروری ہے تاکہ اسباب کی دنیا میں جانے سے جو شکلوں سے پڑھنے کا یقین دلوں میں اترا ہے اس غلط یقین کو دلوں سے نکالیں اور اس پر یقین لانے کے لیے اللہ پالتے ہیں اپنے وعدوں پر پالتے ہیں اس لیے میرے دوستوں یہ بات یاد رکھو نوٹ کر لو کہ تعلیم کے حلقوں کا مقصد ہے دلوں میں اللہ کے وعدوں کے یقین کو تازہ کرنا تعلیم کے حلقے یہ بھی ایمان کے ہی حلقے ہیں کہ اس میں اللہ کے وعدوں کے یقین کی تجدید ہوتی ہے صحابہ کرام تعلیم کے حلقوں اس لیے بیٹھتے تھے تاکہ اللہ کے وعدوں کا یقین دلوں میں تازہ ہو جائے تو میں نے عرض کیا کہ تعلیم کا مقصد یہ ہے اور طریقہ یہ ہے کہ فضائل اعمال ما فضائل صدقات اور منتخب احادیث یہ تین کتابیں ہماری اجتماعی تعلیم کی بنیادی کتابیں ہیں منتخب احادیث سے تعلیم کا اہتمام خوب کرو تاکہ ہر ایمان والے کو اچھے صفات حدیث کی روشنی میں یاد ہو جائیں اور فضائل اعمال ما فضائل صدقات یہ بھی تعلیم کی کتابیں ہیں اہتمام سے تینوں کتابوں سے تعلیم کا اہتمام کیا جائے فضائل اعمال ما فضائل صدقات اور منتخب احادیث حیات الصحابہ شب گزاریوں میں سال لگائے ہوئے علماء حیات قابل اجتماعی تعلیم کرائیں اور اب آپ حضرات کو ملیشیا زبان میں حیات الصحابہ کے ترجمے کی بھی اجازت دی گئی ہے مولانا عزیز سے ہم نے کہا ہے کہ یہ اپنے ساتھیوں کو لے کے حیات الصحابہ کا ملیشیا میں ترجمہ کریں تاکہ عام سے عام آدمی حیات الصحابہ کو پڑھے اس کے انفرادی مطالعے کی طرف سب کو متوجہ کیا کرو ہر اجتماع میں ہر موقع پر ہر مجلس میں ہر مذاکرے میں ہر جوڑ میں اپنے مجمع کو حیات الصحابہ پڑھنے کی طرف خاص طور سے متوجہ کرو تاکہ حیات الصحابہ سے ہمارے عمومی مجمع کا مزاج اور ان کا جذبہ صحابہ کی طرح داعیانہ دین کو پھیلانے کا محنت کا بنے اس کے لیے حیات الصحابہ کا انفرادی مطالعہ ہر ایمان والا کرے خصوصاً کام کرنے والے زیادہ مطالعہ کریں اور اجتماعی تعلیم فضائل اعمال ما فضائل صدقات اور منتخب احادیث سے ہو یہ تعلیم کا اصل مقصد ہے اور تعلیم کے درمیان تعلیمی گشت ہوتا رہے یہ بھی صحابہ کرام کی سنت ہے مقام پر رہتے ہوئے بھی تعلیمی گشت صحابہ کرام کیا کرتے تھے اس کا طریقہ یہ ہے کہ ڈھائی گھنٹے کی محنت کی ملاقاتوں کے درمیان میں تعلیم مسجد میں تعلیم کا عمل ہو باہر کی ملاقاتوں کے لوگوں کو تعلیم حلقوں میں لا کر جوڑو مسجد میں تعلیم کا حلقہ ہو رہا ہے یا تعلیم کا جو حلقہ مسجد میں ہوتا ہے جو لوگ تعلیم حلقہ میں بیٹھ گئے ڈھائی گھنٹے کی محنت کے علاوہ جو مسجد کی تعلیم ہے جو لوگ تعلیم میں بیٹھ گئے وہ بیٹھ گئے جو تعلیم میں نہیں بیٹھ رہے ہیں جا رہے ہیں مسجد سے اٹھ کر ان سے کہو کہ باہر سے لوگوں کو تعلیم حلقہ میں بھیج دیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے محدثین کے امام ہیں
لیکن مدینے کے بازار میں ساری نگشت کر رہے تھے مسجد لوگوں کو نقد اٹھا کر بازار سے ساری حلقوں میں بھیج رہے تھے اپنے مقام پر رہتے ہوئے بھی ساری نگشت صحابہ اکرام کی سنت ہے یہ تعلق مولیہ sebagaimana untuk salaf dia ada keikhlasannya itu menyekat daripada kemungkaran. Begitu juga untuk ilmu ada keikhlasan dia. Keikhlasan dalam ilmu ini ialah bagaimana seseorang membaca dan mendengar hadis-hadis fadhail, hadis-hadis fadhail dan meyakini tentang janji-janji Allah Subhanahu wa taala atas perkara yang dijanjikan olehnya. Ini perkara ini tuan-tuan yang mulia, halqah ta'lim ini kita kena buat, maksud dia bukan untuk menaikkan semangat orang beramal. Sekiranya kita buat ta'lim dengan beranggapan untuk menaikkan semangat orang untuk beramal, sudah tentu orang-orang lama, mereka dah selalu dah dengar kelebihan, sudah selalu dah dengar fadha'il, mereka dah tak perlu dengar lagi. Dan orang-orang baru yang mereka tak solat tahajud, mereka tak jaga sembahyang, mereka tak jaga amal, hanya untuk mereka sahaja, ta'lim perlu dibuat untuk menaikkan semangat mereka ataupun raghbah dan ghairah mereka untuk beramal. Tapi kata beliau, bukan maksud daripada ta'lim itu ialah untuk kata guna istilah taza, untuk menyegarkan keyakinan janji Allah Subhanahu wa taala yang ada di dalam hati. Dan dia kata tu not pegang ni, maksud daripada ilmu itu ialah untuk kita menyegarkan keyakinan janji-janji Allah Subhanahu wa taala pada kita. Jadi kita baca berulang-ulang kali hadis tersebut supaya keyakinan kepada janji-janji Allah datang dalam hati kita. Dan juga ta'limnya, ilmu tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana belakang ilmu ini dalam datang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu ilmu yang al-'ilmul 'ilman. Ilmu ini ada dua jenis ilmu. Satu ilmu fil qalb, ilmu dalam hati. Inilah ilmu nafi', ilmu yang akan memberi manfaat kepada pemiliknya. Satu lagi ilmu ala lisan, dia hanya di lidah saja, dia merupakan hujah Allah Subhanahu wa taala ala bani Adam, atas bani Adam. Dengan itu tuan-tuan ibu, jadi kita kena usahakan ilmu ialah dia bersama dengan amal. Kerana apabila seseorang dia usah atas ilmu dia, bahawa ilmu keikhlasan dan ilmu, bahawa ilmu tersebut mendorongnya kepada amal. Bukan hanya ilmu di lidah, tetapi ilmu yang mendorong kepada amal. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman, innama yakhshallahu min 'ibadil ulama, hanya sanya orang yang takut akan Allah Subhanahu wa taala ialah hamba-hambanya yang berilmu. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana dengan ilmu ini kita dengar kelebihan-kelebihan amal, dengar perkara-perkara di dalam hadis-hadis Nabi berkaitan dengan fadhail ini, akan mendorong kita datang khauf, takut pada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati. Datangnya takut pada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati kita. Oleh kerana itu kita usahakan untuk wujudkan halqah-halqah ta'lim. Halqah-halqah ta'lim dan halqah ta'lim kita tuan-tuan yang mulia, inilah di cara para sahabat radhiyallahu anhu. Mereka juga mereka buat halqah-halqah ta'lim dan mereka keluar panggil orang untuk datang dalam halqah-halqah ta'lim. Bagaimana berdekat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, imam kepada para muhaddis, dia apabila dia buat halqah ta'lim, dia panggil orang lain datang untuk dalam duduk di dalam majlis ta'lim. Begitu juga ta'lim ni juga ta'lim fadha'il dan ta'lim masail, dua-dua ada. Dan ta'lim fadha'il yang kita buat itu ialah kita baca daripada kitab muntakhab hadis dan daripada fadha'il amal berserta dengan fadilat sedekah. Ini tiga amalan ta'lim ni kita buat ijtima'i. Dan hayatul sahabah pada malam markas dibaca oleh ulama' yang telah keluar satu tahun. Dan kita sentiasa targhib bagi semua rakan-rakan seusaha untuk mereka baca hayatul sahabah. Baca hayatul sahabah, lebih-lebih lagi orang yang telah buat usaha agama, supaya datang mereka baca hayatul sahabah, banyak-banyak hayatul sahabah secara infiradi. Yang ijtima'inya tiga kitab muntakhab hadis, supaya setiap rakan-rakan seusaha mereka dalam menceritakan enam perkara di bawah pedoman daripada hadis-hadis yang ada di dalam muntakhab hadis, dan juga fadhail amal serta dengan fadhilat sedekah. Dan hayatul sahabah pun alhamdulillah telah diberi izin kepada Maulana Razif untuk diterjemahkan ke bahasa Melayu secara resminya. Jadi insya-Allah nanti mulia kita jadikan
hanya sesapas bagi tarikh, dijor-jor kita bagi tarikh, malam markas kita bagi tarikh, supaya bahaya tersahabah ini dapat dibacakan oleh semua orang, supaya kita dapat melihat dalam usaha kita ini dapat dilaksanakan mengikut sirah baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan ta'lim ni kita dua, satu kita buat ta'lim di masjid, ta'lim di masjid, dan apabila ada sebahagian daripada orang yang dia tidak, dia tak duduk dalam dalam majlis, dia keluar, kita dapat pesan kepada mereka, tuan, tuan keluar, tuan keluar, hantar siapa-siapa di luar sana, tuan jumpa, dakwahkan dia untuk datang duduk di dalam ta'lim. Inilah satu sunnah para sahabat radhiyallahu anhum. Satu sunnah daripada sahabat radhiyallahu anhum, dan juga satu ta'lim di rumah bersama dengan ahli keluarga kita. Jadi tuan-tuan yang mulia, halqa ta'lim kita wujudkan untuk menunjukkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga para sahabat radhiyallahu anhum, para sahabat radhiyallahu anhum, mereka telah meyakini, meyakini apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka meyakini apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wasadaqallahu wa rasulah. Jadi mereka telah membenarkan apa yang Allah kata. Janji Allah beri kemenangan kepada mereka. Janji daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemenangan kepada mereka, mereka yakin. Tetapi orang-orang munafik, orang-orang munafik, mereka kata ma'adallahu wa rasuluhu ila ghurura. Tidak ada apa-apa, tidak, tidaklah menjanjikan kepada kami oleh Allah dan Rasulnya melainkan perkara yang memperdayakan, satu penipuan. Orang munafik, mereka tidak yakin dengan janji Allah dan Rasul. Berbeda dengan para sahabat radhiyallahu anhum, mereka begitu yakin dengan janji Allah. Daripada mana datang keyakinan kepada janji Allah ini, tuan-tuan yang mulia, kepada halqa-halqa ta'lim, halqa-halqa iman yang mereka buat, dan mereka juga panggil orang lain datang untuk duduk di halqa-halqa ta'lim. Dan juga ta'lim migas pun sabit juga, ya, bahawa mereka ada dan panggil orang di luar datang untuk dalam ta'lim. Ek ilmu masail ka, maine khudai ka ilm kiya hai, ek ilmu masail ka. Koi amal Allah ke yahan maqbool nahi hai masail ke bagair. Masail ka ilm farz hai, jis tarah ikhlas farz hai, jis tarah shirk amal ke sath nahi hai, isi tarah is tarah jahalat bhi amal ke sath nahi hai. कि हर अमल को इल्म पर लाओ समझते थे इल्म में लगना इस बात की यकीन करना है कि मेरा मुझसे क्या चाहता है इसलिए मेरे दोस्तों अजीजों इंतहाई जरूरी है कि उलमा की सोहबत और उलमा की ज़ियारत इसको अपने लिए इबादत समझो और इसको अपनी जरूरत समझो इल्म उलमा की सोहबत से हासिल करो समझते थे कि उलमा की ज़ियारत को इबादत यकीन करो علماء سے محبت رکھنا ہے علم سے محبت رکھنا ہے اور علماء سے نفرت کرنا ہے علم سے نفرت کرنا ہے اور علم سے نفرت کرنا ایک فریضے سے نفرت کرنا ہے اور فرائض سے نفرت کرنا تو فسق ہے یہ تو فسق ہے یہ فاسق ہے وہ آدمی جو علم سے نفرت کرے اسے میرے دوستو عزیزو نماز اور علم یہ دونوں چیزیں ہر امام والے کے ذمے فرض عین ہیں کہ علماء کی صحبت سے علم حاصل کرے اور اپنی زندگی کے تمام شعبوں کو تجارت کو زراعت کو ملازمت کو اپنی زندگی کے ہر شعبے کو علم پر لاوے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیسے کیا ہے اور کیسے کرنے کا حکم دیا ہے اس طرح ہمیں علماء کی زیارت اور ان کی مجلسوں میں سے جو ہے استفادے کی نیت سے حاضر ہونا یہ ہماری اپنی ضرورت ہے یہ ہماری اپنی ضرورت ہے کیونکہ جو عمل ریا کے ساتھ ہوگا وہ مقبول نہیں ہوگا اللہ کے ہاں اور جو عمل جہالت کے ساتھ ہوگا وہ بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا کہ عمل میں دو چیزیں شرط ہیں علم اور اخلاص اس طرح ہمیں مسائل کا علم علماء سے حاصل کرنا ہے Dan bagaimana saya sebutkan tadi bahawa ilmu ada dua, ilmu fadha'il dan ilmu masail. Ilmu masail ni kita kena hasilkan daripada alim ulama. Dan tidak ada apa-apa amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ilmu masail. Oleh kerana itu ilmu masail ini kena dihasilkan daripada alim ulama. Dan kita kena faham bahawa menyayangi alim ulama itu ialah ibadah. Menziarahi mereka juga ibadah. Kerana seseorang, mereka yang membenci alim ulama bermakna dia membenci ilmu, dan orang yang benci ilmu ialah orang yang fasik. Membenci ilmu, kerana membenci ilmu adalah membenci satu perkara yang fardu, dan membenci benda yang fardu ini dia menjadi orang yang fasik.
Oleh kerana itu tuan-tuan mulia, kita kena hasilkan ilmu daripada alim ulama. Kerana apabila kita beramal, amalan tanpa riak pun tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga amalan tanpa ilmu juga tidak akan diterima, dengan jahalah, dengan kejahilan yang tanpa ilmu juga tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu kita kena jumpa ulama, ziarah ulama dengan niat untuk mengambil istifadah, mengambil faedah daripada mereka. Dan kita anggap kita ziarah mereka lah keperluan kita. Keperluan kita, kita perlu ziarah mereka, menyayangi mereka dan mempelajari ilmu masail keperluan kita daripada mereka. Begitu juga setiap line kita punya usaha, sama ada tijarah kita, perniagaan kita, kita punya pertanian kita, kedai kita, semuanya kita kena buat menepati ilmu-ilmu yang ilmu masail yang telah berkaitan dengan amalan-amalan yang kita buat. Oleh kerana itu kita kena jumpa alim ulama dan mempelajari ilmu masail daripada mereka. بہت سی ایسی چیزیں ہیں ہمارے درمیان جن کو علماء اعتراض کرتے ہیں دیکھتے ہیں اگر وہ نفس کام پر اعتراض کریں اگر وہ ان کا اعتراض نفس کام پر ہے ہمارے دعوت پر تو ہمیں صبر کرنا چاہیے کیونکہ کام پر اعتراض کام کو نہ جاننے کی وجہ سے ہمیں صبر کرنا چاہیے اور صبر کرنے چاہیے اور اعتراض کرنے والے کو مطمئن کرنے چاہیے کہ نہیں بات یوں ہے بات یوں ہے بات یوں ہے یہ نہیں کہ اعتراض کرنے والے علماء سے نفرت کی جائے کہ جو علماء کام کے معارض ہیں ان علماء سے محبت ان علماء سے زیادہ کیا کرو جو کام کے موافق ہیں جو علماء کام کے موافق ہیں ان سے زیادہ محبت ان علماء سے کیا کرو جو کام کے معارض ہیں یہ بزرگی بات ہے یہ نہیں کہ علماء کو چھوڑو یہ کام پر اعتراض کر رہے ہیں علماء کو مطمئن کرنا ہے اپنی کارگزاریاں سنا کر کہ یہ کام ہو رہا ہے یہ محنت ہو رہی ہے یہ نتائج ظاہر ہو رہے ہیں مطمئن کرو یہ نہیں میں چھوڑ دوں کہ جو معارض علماء ہیں ان سے محبت کرو یہ ہماری بے اصولی ہے کہ محبت کرنے والے علماء سے محبت کریں اور نفرت کرنے والے علماء سے نفرت کریں بالکل نہیں علماء سے محبت کرو اور جو علماء اعتراض کریں کام پر یہ صبر کرو اور اگر وہ اعتراض کریں ہماری کسی بات پر تو ہم اپنی اصلاح کریں اور ان کو اپنا محسن سمجھیں کیونکہ ایک آدمی کے مخلص ہونے کی علامت ہے کہ جب اس کو ٹوکا جائے کسی بات پر تو وہ ٹوکنے والوں کو اپنا محسن سمجھے کہ ان کا مجھ سے احسان ہے یہ اخلاص کی بات ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ چار جمعہ تک اعلان کرتے رہے کہ مال ہمارا ہے ہم اس کو چاہیں گے دیں گے حالانکہ یہ بات غلط تھی لیکن وہ غلط بات اس لیے کہہ رہے تھے کہ ان کو کوئی ٹوکنے والا ہے یا نہیں کہ کوئی کہے کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں یہ ہوتے ہیں مخلصین کہ جو چاہتے ہیں کہ ان کو غلط بات پر ٹوکا جائے جو حدیث میں آتا ہے کہ اس ذمہ دار میں کوئی خیر نہیں ہے جس کو ٹوکا نہ جا سکے اس لیے میرے دوستوں میں نے بات عرض کی ہے کہ علماء اگر اعتراض کریں کام پر تو صبر کرو اعتراض کریں اپنی ہماری ذات پر تو اپنی اصلاح کریں اور ان کا احسان سمجھیں اور اگر ان کا ہماری ذات پر اعتراض بھی غلط ہے اعتراض حقیقت کے خلاف ہے تو صبر کرو کوئی بات نہیں کیونکہ صبر سے بھی تربیت ہوتی ہے صبر سے بھی تربیت ہوتی ہے اور ٹوکنے سے بھی تربیت ہوتی ہے ایک بات دوسری بات یہ ہے کہ اپنے علم کو لے کر پھرو امت کی جہالت کا سبب یہ ہے کہ علماء میں جمود پیدا ہو گیا اپنے علم کو لے کر پھرو بلیغو عنی ولو آیا کہ آپ نے صحابہ کو پہنچانے والا بنایا ہے کہ بلکہ یہاں تک کہ جو تم مجھ سے یہاں سن رہے ہو کمرے میں جو لوگ باہر ہیں ان تک پہنچا دو یعنی کہ میرے پاس جو لوگ آئیں گے ان کو پہنچا دینا صرف آپ تو میرے صحابہ سے روزانہ فرماتے ہیں یہ بات روزانہ یہ جو صحابہ میری بات سن رہے ہیں وہ ان کو پہنچا دیں جو لوگ باہر ہیں جو نہیں آتے ہوں گے جو میرے پاس نہیں آتے تو اس لیے ہمیں دین کو اور علم کو امت تک پہنچانا ہے کیونکہ علماء کے پاس علم امت کی امانت ہے علماء سے امانت کا سوال ہوگا کہ ہم نے تم امت کی امانت دی تھی تم نے اس کو پہنچایا یا نہیں پہنچایا
Isteri ham, ilmu mereka kosong. Tuan-tuan, rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, di kalangan masyarakat kita ada juga ulama-ulama, ustaz-ustaz yang dia yang teras ataupun mengkritik usaha. Ini ada dua keadaan, tuan-tuan yang mulia. Sekiranya dia mengkritik atas usaha dakwah itu sendiri, atas usaha dakwah itu sendiri, maka ini kita sabar, kita sabar. Dan kritikan ini hanya sahaja kerana dia tidak mendapat maklumat pengetahuan yang betul mengenai usaha. Kita sabar. Dan orang-orang ulama-ulama yang mengkritik usaha, usaha-usaha mengkritik usaha, kita kena sayang mereka lebih daripada ulama-ulama yang mereka menyokong kita. Ini satu perkara kata usul. Usul. Dan kita punya berusuli kita yang kita telah melanggar usul kita, ulama yang menentang usaha dakwah, kita biar dia, kita biar dia, kita tak suka dia. Dan ulama yang suka dengan dakwah, kita ikram dia. Bahkan kata beliau, kita kena lipat ganda lagi menyayangi ulama yang iktiraf, yang dia mengkritik usaha daripada yang dia suka dengan usaha. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita usaha ikram mereka, kita terang sebenarnya macam ni. Karena maklumat yang sampai kepada dia, maklumat tidak betul kerana sebenarnya macam ni, sebenarnya macam ni. Dan kita ceritalah secara guzari kepada beliau, kepada dia, bahawa alhamdulillah usaha macam ni, natijahnya macam ni, dan begini dan begini, supaya dengan dia mendengar karguzari daripada usaha-usaha, amalan-amalan, kesan pada usaha dakwah, maka dia dapat memahami hakikat sebenar daripada dakwah, apa maksud daripada usaha dakwah. Jadi oleh karena itu kata Maulana, sekiranya ikhtiras itu kepada usaha dakwah itu sendiri, kita sabar dan kita ikram cerita karguzari kepada dia. Dan sekiranya ikhtiras itu, kritikan itu atas diri kita, atas sesuatu perkara diri kita, kalau memang benar perkara tersebut kekurangan kita, kita islahlah diri kita, kita betulkanlah apa yang ditegur, dan kita anggap dia adalah muhsin kepada kita. Muhsin ni orang yang berbudi kepada kita kerana tolong tegur kita punya kelemahan, kita punya kekurangan, kita islah, baiki diri kita. Sekiranya yang dia tegur tu pun tak betul, yang dia kata pun tak betul, sabar. Sabar pun satu tarbiyah untuk kita. Kalau yang dia tegur tak betul, sabar, karena sabar juga adalah satu tarbiyah untuk kita. Dan alamat ikhlas, tuan-tuan yang mulia, alamat ikhlas seseorang apabila dia ditegur atas sesuatu kesilapan, dia islahkan, dia perbaiki kekurangan dia, dan dianggap orang yang tegur dia itu orang yang muhsin terhadapnya, orang yang berbuat budi dan berbuat baik kepada dia. Jadi, dan juga hari ini dan ulama dia kena bawa ilmu dia sebar kepada manusia, kepada orang ramai. Kerana ilmu adalah satu amanah di sisi ulama, dan dia kena sebarkan kepada awam nas. Masalah yang berlaku hari ini, kejahilan yang berleluasa hari ini, kerana ulama dia telah jadi jumud. Dia telah jadi beku, duduk di satu tempat dan tidak bergerak jumpa orang awam, jumpa manusia. Sedangkan baginda sallallahu alaihi wasallam hari-hari ingatkan para sahabat, badu'u anni wala ayah, sampaikan kepada pihakku walaupun satu ayat. Dan sentiasa Nabi berpesan kepada para sahabat, di mereka-mereka yang ada di dalam majlis ini, sampaikan kepada mereka yang tidak ada di dalam majlis. Bukan sahaja majlis Nabi, hanya orang yang duduk di dalam bilik itu saja, dalam bilik Nabi, dalam hujrah Nabi, jumpa dengan Nabi. Bahkan Nabi akan pesan mereka bahawa yang apa yang kamu dengar ni, sampaikan kepada orang ramai. Dan kerana itu tuan-tuan yang mulia, kita kena usahakan bahawa ulama mereka bergerak, jumpa manusia, sampaikan ilmu kepada mereka. Kerana ilmu yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada mereka ialah amanah daripada untuk disampaikan kepada umat, kepada manusia. Dan Muawiyah radhiyallahu anhu, apabila dia setelah dia menjadi khalifah, 4 Jumaat berturut-turut dia iklan, ini kekhilafahan ni, kerajaan ni aku punya, aku akan buat macam bagi pada siapa yang aku hendak, aku kepada siapa yang aku suka. Baitul mal ni aku punya, aku akan bagi harta kepada siapa yang aku hendak. Kenapa dia buat macam ni, tuan-tuan yang mulia? Kerana dia nak nanti ada orang tegur. Sampai pada Jumaat yang keempat ada orang bangun tegur bahawa kalau kau buat macam tu, aku ajar kamu dengan pedang. Jadi tuan-tuan yang mulia, maksud dia lebih tahu di sini bahawa tidak ada khair, tidak ada kebaikan bagi seorang pemimpin, seorang ketua, apabila dia buat salah, orang tak tegur dia. Jadi dia telah membenarkan daripada hadis Nabi SAW.
tidak ada khair, tidak ada kebaikan bagi zimmedar ataupun tanggungjawab pemerintah yang tidak boleh ditegur, maka dia telah ditegur dan dia telah merasa senang hati dengan janji hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut. Ya Allah, ke zikr ke baghair koi kisi din ke kaam mein kamyab ho nahi sakta, ye pakki baat. اگر اللہ کے ذکر کے بغیر محنت ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے تعلق کے بغیر لوگوں کو اللہ سے متعلق کرنے میں لگے ہوئے ہیں. یہ نہیں, اللہ کے بندوں کو اللہ سے متعلق کرنے والوں کو تو اللہ کا تعلق زیادہ پیدا کرنا پڑے گا. کہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے متعلق کرنا ہے تو تعلق پیدا کرنے والوں کا تعلق زیادہ ہو اللہ کے ذات سے. اس لیے میرے دوستو عزیزو, ذکر کا بہت اہتمام کرو. ہر سماتے تھے اللہ کے دھیان کے بغیر ذکر کرنا غفلت پیدا کرتا ہے. ذکر اللہ کے دھیان کے ساتھ ہو اور اہتمام سے باوضو صبح شام کی تسبیحات کا کام کرنے والے خاص طور پر اہتمام کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اتنے محبوب, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا ہے کہ آپ اپنے پورے وقت کو تین حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. سب سے پہلے ایک حصہ آپ کے وقت کا وہ اللہ کے لیے. ایک صحابی نے اجازت چاہی آپ اس میں حاضر ہونے کی, آپ اجازت نہیں دی. کیوں؟ آپ نے فرمایا کہ میں آج کے قرآن کی تلاوت کا جو معمول ہے میرا باقی تھا, میں اس کو پورا کرنے میں مشغول تھا, اس لیے اجازت نہیں دی. آپ نے وقت کی تقسیم کرتے, ایک حصہ آپ اللہ کی حفاظت کرتے سب سے پہلے, دوسرا حصہ اپنے گھر والوں کے لیے, اور تیسرا حصہ اپنی ذات کے لیے یعنی آرام. اور اپنی ذات کے حصے میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو وقت دیتے. اس سے میرے دوستو عزیزوں, ہمیں اللہ کا ذکر اللہ کا دھیان جمع کر کرنا ہے. اور بنیادی ذکر سب سے اہم وہ ہے قرآن کی تلاوت کا اہتمام. ہمارے کام کرنے والے خصوصاً کام کے تقاضوں میں ایسے مشغول ہو جاتے ہیں کہ قرآن کی تلاوت ٹوٹ جاتی ہے, اور یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بہت بڑا کام کر رہے ہیں, یہ تو انفرادی عمل ہے. اتنا عمل بہت بڑا ہے, یہ تو انفرادی عمل ہے, شیطان نے دھوکہ دیا ہے. اتنا یہ اعمال میں کامیابی نہیں ہوگی جیسے انفرادی عمل کا اہتمام نہیں ہوگا. اس لیے تہجد کا اہتمام خوب کیا کرو, کیونکہ دن بھر دعوت کے کاموں میں اللہ کی اتنی ہی مدد ملے گی اور اتنی ہی کام میں سہولت ہوگی جتنا تہجد کا اہتمام زیادہ کرو گے. اس لیے میرے دوستو عزیزو, ہمیں تہجد کا اہتمام خوب کرنا ہے. Tentu nikmat Allah Subhanahu wa taala dan zikir. Zikir ini tidak ada mana-mana kerja yang akan sempurna tanpa zikir. Ini satu kata beliau ni fakibat, satu perkara yang pasti bahawa tidak ada apa-apa kerja yang akan sempurna tanpa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu kita kena ikhtimam, ambil berat untuk menyempurnakan zikir kita. Zikir pagi, zikir petang, dengan memberi berwudu, memberi tumpuan, menghadap kiblat dan menyempurnakan zikir kita. Dan ikhtimam ambil beratnya baginda sallallahu alaihi wasallam, dia bahawa kekasih Allah Subhanahu wa taala. Itu pun baginda sallallahu alaihi wasallam membagikan masanya kepada tiga bahagian. Satu, yang pertama sekali untuk Allah Subhanahu wa taala, yang kedua untuk keluarganya, yang ketiga untuk keperluan dirinya sendiri, rehat dan sebagainya. Dan daripada keperluan dirinya sendiri, masa untuk dirinya dibahagikan bersama dengan sahabat. Sehingga ada sekali seketika bahawa seseorang telah minta izin untuk jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam dan baginda tidak memberi izin untuk datang berjumpa pada masa itu kerana Nabi beritahu dia belum lagi menghabiskan bacaan Al-Quran dia untuk hari itu. Jadi hari ini tentunya mudah kita kena ikhtimam untuk ambil berat untuk baca Al-Quran juga. Kadang-kadang rakan-rakan seusia kita begitu sibuk dengan kerja-kerja kita sana sini sehingga kita tidak menyempurnakan amalan-amalan kita. Yang kita Quran pun kita tak dapat baca dan syaitan telah tipu kita. Katanya baca Quran ni amalan infiradi, kita dah buat ni amalan ijtimai, amalan ijtimai pahala lebih besar dan infiradi pahala lebih kecil je. Syaitan telah tipu kita tuan-tuan yang mulia. Sebenarnya kekuatan daripada amalan ijtimai datang daripada amalan ijtimai kita sempurnakan. Apabila kita sempurnakan amalan infiradi kita, kita akan dapat kekuatan daripada amalan ijtimai. Oleh
Jadi kalau kita tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, karena dengan amalan ibadah ini kita akan dapat wujudkan ta'alluq ma Allah, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang dia nak mewujudkan bahawa nak sediakan orang lain untuk wujud hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dia perlu lebih lagi hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kita tidak sibukkan diri kita ta'alluq ma Allah Subhanahu wa taala, ta'alluq kita akan dengan muta'alliqin dengan benda yang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita akan terta'alluq dengan benda-benda selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu tuan-tuan dan puan, kita kena usahakan untuk wujudkan ta'alluq kita, dan ta'alluq hubungan kita dengan Allah ini akan datang daripada amalan-amalan zikir kita. Oleh kerana itu kita kena beri tumpuan kepada zikir. Khususnya dan zikir yang paling besar ialah tuan-tuan dan puan ialah Al-Quran. Imam baca Al-Quran, baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri dia meluangkan masa untuk membaca Al-Quran. Dia ada hari waktu yang dia sempurnakan sehingga dia tersedia untuk jumpa sahabat pada waktu tertentu kerana untuk menyempurnakan bacaan Al-Quran dia. Dan ambil berat mengenai tahajud. Khusus tahajud, bahawa kita kena ihtimam sangat untuk solat tahajud. Karena sebanyak mana kita ihtimam ambil berat untuk menyempurnakan amalan-amalan yang terjadi, sebanyak itulah kekuatan yang kita akan dapat dalam amal-amal ijtimai kita. Ek bunyadi sifat hai ikram. Ikram ko samajhna chahiye ke ikram kise kehte hain. किसी को एक गिलास पानी पकड़ा देना, किसी को एक कप चाय पिला देना, ये इकराम तो कुत्ते का भी हो सकता है। ये इकराम तो कुत्ते का भी हो सकता है। इसके लिए तो कोई मुजाहिदा नहीं है, इसमें कोई शक नहीं कि अजर है कि एक जानिया ने कुत्ते को पानी पिलाया, कुत्ते को पानी पिलाया तुम ऐसे निकाल के अपने मोजे में पानी भरा, कुत्ते को पिला दिया, तो अल्लाह ने उसकी इशामत पर उस पर जन्नत दाखिल कर दिया। तो इकराम ये नहीं सिर्फ कि इन्हें खाने पिला दो, इन्हें पानी पिला दो, ये तो एक कुत्ते के साथ भी हो सकता है, क्योंकि कुत्ते की भी जरूरत है, कुत्ते को भी प्यास लगेगी, क्योंकि वो हैवान है, जानदार है, उसकी भी जरूरत है। इकराम किसे कहते हैं? इकराम कहते हैं हर शख्स को उसके मकाम पर रखना। उलमा का क्या मकाम है, कुरानों का क्या मकाम है, जिम्मेदारों का क्या दर्जा है, शुरा का क्या मकाम है, कुर्बानी देने वालों का क्या मकाम है, कुर्बानी देने वालों का मकाम पहचानो, वरना कुर्बानी देने वाले साथ ही तुम्हारे अपने हाथों गायब हो जाएंगे। ये है जिन्ना से नकल लोग, मैंने पहली रिवायत नकल की है इकराम मुस्लिम में, मुंतखब हदीस में, अंदर ना समझना जरूर कि हर शख्स को उसके मकाम पर रखो, कि उसका क्या दर्जा है, उसकी क्या हैसियत है, उसकी क्या सलाहियत है। अगर ऐसा नहीं करोगे इकराम, तो फिर काम करने वाले के हाथों गायब हो जाएंगे, और साथियों की कमजोरी है जब सामने आवे तो उनकी खूबियां तलाश करो। ये इकराम है कि साथी गलती हो गई, पुराना साथी है गलती हो गई, तो क्या करें कि गलती को मत देखो, कुर्बानियों को देखो उसकी। इससे मुझे एक वाकया याद आया, आपको सुनाना है। एक जनाजा लाया गया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और आपसे कहा गया कि अर्जा जनाजा आ गया है, आप तशरीफ लाइए, नमाज पढ़ा दीजिए जनाजे की। आप नमाज पढ़ाने के लिए तशरीफ लाए, लेकिन वो जनाजा इतने बुरे आदमी का जनाजा था, इतने बुरे आदमी का जनाजा था, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बात बर्दाश्त नहीं हुई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके जनाजे पर आवे, इसकी नमाज पढ़ावे। ये आदमी सही नहीं है, मरने वाला, हम में से कोई इसके मापड़ा किसी को दफन कर देगा, लेकिन अल्लाह के नबी ना। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी नमाज पढ़ाने से रोक दिया कि आप ना आइए, बस आप हम पढ़ा देंगे इसकी नमाज। ये आदमी इतना बदनाम और बुरा है कि लोग देखेंगे कि अल्लाह के नबी सीमा पढ़ाने के लिए आए हैं, तो हमें आपके आज की शान के एतबार से अच्छा नहीं लगता कि आप इसलिए नजर पर आते हैं। ये मतलब मकसद ये था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा में ऐलान किया, ये लोगों बतलाओ
इनमें से किसी ने इस बनने वाले को कोई अमल करते हुए देखा है? पूरी की तलाश, इतने बुरे आदमी के अंदर खैर की तलाश हो रही है। तो एक आदमी ने कहा पीछे से कि हाँ या रसूलल्लाह, इस मरने वाले ने फला फला मौके पर अल्लाह के रास्ते में एक रात पहरा दिया है। तो आपने फरमाया जो आंख अल्लाह के रास्ते में पहरा देने में जागी है वो जहन्नम की आग नहीं देखेगी। ये कह के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर को पीछे हटा दिया और उसकी जनाजे की नमाज पढ़ाई, क्योंकि खुशी मिली है कि अल्लाह तो उसको जहन्नम से आजाद कर रहे हैं उसका पहरा देने की वजह से, और आप उसके नमाज पढ़ाने से रोक रहे हैं उसके गुनाहों की वजह से। तो मैंने मदद की है, इकराम यह है कि जब साथियों से कोई गलती हो जाए तो उनकी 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 खूबियां तलाश करो कि इनकी खूबियां क्या है। ये नहीं कि उनकी कमजोरी की वजह से उनको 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 जाय कर दो। इसी मैंने अर्ज किया अंजुलना से मुनाजिर हूं, हर शख्स उसका मकाम पर रखो, ये है इकराम। और इकराम का मुजाहिदा कि इकराम का मुजाहिदा है कि पुराने आवाम के साथ निकला करें, शुरा शुरा वालों के साथ निकल रहे जमात में, पुराने पुराने के साथ निकले, इसमें कोई इसमें इसमें इकराम का मुजाहिदा नहीं। इकराम का मुजाहिदा है नए से नए आदमी के साथ अल्लाह के रास्ते में निकलो, इससे इकराम का मुजाहिदा पड़ेगा, इस मुजाहिदे से अखलाक अच्छे हो जाएंगे। इसलिए फरमाया अल्लाह करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अक्सम अल्लाह के रास्ते में निकलो अपने कौम के अलावा के साथ, खवास के साथ निकलने का शौक नहीं होना चाहिए। ये दिल में जो है ना माल और अहदे की मोहब्बत की वजह है कि खवास के साथ निकलने का शौक हो, बुजरा के साथ, अहदेदारों के साथ, इनके साथ निकलना ये हब्बे जात की हब्बे मान की अलामत है। जी हाँ, तवाज़ु की अलामत यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ मांग रहे कि अल्लाह मुझे मिस्कीनों के दरमियान रख और मुझे मिस्कीनों के दरमियान मौत दे और कयामत मेरा हशर मसाजिद के साथ कर। ये है बसल इनके शौक हो कह रहे पुराने देखे में कि मैं जाऊं उनके साथ, खवास के साथ, उजरा के साथ, जी हाँ बड़े लोगों के साथ दुश्मनी करो। ये आदमी के अंदर हुब जा हुब माल की अलामत यही है। इसलिए अपने आप को आवाम में रखो। तो मैंने बात रखी है कि पुराने आवाम की जमातें लेकर चलेंगे तो इससे मुजाहदा पड़ेगा इकराम का। ये उसूल है तश्कील का कि नए लोगों की तश्कील के पुराने की तश्कील नए लोगों के साथ की जाए, पुराने की तश्कील नए लोगों के साथ। इसे फरमायासन ने या अक्सर उजुम आ गए पद के अल्लाह के रास्ते में निकल रुकन के अलावा के साथ, इसी तुम्हारा अखलाक अच्छे हो जाएंगे। ये बात मैं अर्ज कर रहा हूं, इकराम इकराम तो हर शख्स के साथ मामला करना उसके मकाम उसकी सलाहियत उसकी इस्तेदाद के एतबार से। Dan ikram tuan-tuan yang mulia, ikram ni bukanlah maknanya kita bagi segelas air, bagi secawan teh. Ikram ini macam ni kita boleh lakukan untuk anjing sekalipun boleh, untuk haiwan pun boleh, dia haiwan dan dia rasa dahaga, dia ada keperluan, kita bagi minum seekor anjing pun boleh. Sebagaimana datang dalam hadis seorang perempuan pelacur, dia beri minum seekor anjing yang dahaga dan dia telah letakkan air di dalam khufnya dan dia beri minum anjing tersebut dan Allah Subhanahu wa taala masukkannya ke dalam syurga. Tapi ikram itu tuan-tuan yang mulia, yang masukkan ikram iaitu kita meletakkan kedudukan seseorang pada tempatnya. Merupakan hadis yang pertama dalam muntamam hadis kaum muslimin anzilnas manazilahum, letakkan manusia itu pada kedudukannya. Yang ulama apa kedudukan dia kita kena letak, orang lama apa kedudukan dia kita kena letak, orang korban apa kedudukan dia kita kena letak. Apabila kita letakkan setiap orang dalam pada kedudukannya, ini dipanggil ikram. Jadi tuan-tuan, dia kata beliau bahawa kita hargailah pengorbanan orang yang buat korban, hargailah pengorbanan orang yang buat korban. Sekiranya kita tidak hargai pengorbanan orang yang buat korban, mereka akan terlepas daripada tangan kita, mereka akan terkeluar daripada tangan kita, maksudnya mereka tak akan jadi orang kita. Ini ikram, bahawa kita letakkan seseorang kedudukan dia, kita lihat
lihat kedudukannya, lihat pengorbanan dia. Dan sekiranya ikram juga apabila orang-orang lama, orang korban, kadang ada kesilapan, ada kekurangan. Jangan kita lihat kekurangan dan kesilapan tersebut, tetapi kita lihat kebaikan yang ada pada mereka. Lihat kebaikan pada mereka. Jangan kita lihat keburukan. Nak kisah saya akan ceritakan pada tuan-tuan bahawa satu jenazah telah dibawa di hadapan kepada Nabi SAW, dibawa, kemudian dijemput Nabi untuk solat jenazah. Dan Nabi SAW nak pergi. Orang ni punya teruk bahawa memang orang yang tak betul dan tak sepatutnya. Dan Umar radhiyallahu anhu pun rasa tak selayaknya Nabi SAW mensembahyangkan jenazahnya, kerana orang yang begitu teruk pun tidak ada amal. Dan Umar pun tak rasa. Itu yang mereka menegah Nabi itu, bahawa tak apa, kami uruskan, kami settlekan benda ni, tuan tak payah datang. Tak sesuai dengan kedudukan tuan sebagai Rasulullah nak sembahyang jenazah dia. Tidak ada kebaikan. Tapi Nabi SAW dia telah sampai di situ dan dia tanya pada sahabat, ada siapa-siapa yang pernah lihat dia buat apa-apa kebaikan? Kemudian satu orang pada belakang kata, wahai Rasulullah, ya, pada sekali dia pernah menjadi jaga, dia telah menjadi jaga security di semasa keluar di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia datang ke depan dan menunaikan salat jenazah. Sahabat yang lain mereka melihat kekurangan dia, tetapi Nabi Sallallahu mereka oleh sebab tu mereka menyekat, menghalang Nabi. Menghalang ni maksud mereka halang ni bukan apa, kerana mereka rasa tidak selayaknya, sepatutnya Nabi menyembahyangkan jenazah ni, teruk sangat orang dia. Satu malam dia jadi security di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu kelebihan dia. Rasulullah melihat kelebihan tersebut. Rasulullah melihat kelebihan tersebut. Atas kelebihan ini Nabi menunaikan salat jenazah dia. Dan kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahawa seorang yang dia berjaga satu malam di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan masuk ke dalam syurga. Mereka menyangka bahawa dia adalah ahli neraka, tapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam karena satu amalan telah menyatakan bahawa dia ahli syurga. Ini tuan-tuan ni, apabila kekurangan daripada sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita, orang lama, orang korban, orang tanggungjawab datang pada kita, kita lihat kebaikan mereka, cari kebaikan mereka. Jadi inilah ikram yang sebenar, bahawa kita letak seseorang itu tepat pada kedudukannya. Kerana kita buat demikian, kita akan dapat, mereka akan jadi orang kita, mereka akan bersama-sama dengan kita. Sekiranya tidak, tuan-tuan, mereka akan keluar daripada tangan kita, kita tak dapat ambil kerja daripada mereka. Kemudian dia kata seperkara lagi bahawa ikram dengan mujahadah. Ikram dengan mujahadah, bahawa hari ini kita kadang ada jazbah, ada semangat nak keluar orang lama-lama dengan orang lama-lama saja, nak keluar dengan sawas saja, kemudian nak keluar dengan menteri dan sebagainya. Ini dia kata orang yang ada sikap dan sifat macam ni tanda hubbujah. Hubbujah ni suka kedudukan, cinta kedudukan, dan hubulman cinta harta. Orang yang ada cinta harta, cinta kedudukan dan pangkat ni, dia suka kadang-kadang macam ni. Bahkan kita, Nabi SAW sifat dia, dia doa, ya Allah, jadikanlah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, dan bangunkanlah aku, hidupkanlah aku dalam kalangan miskin, dan bangunkanlah aku di kalangan orang-orang miskin. Bahawa kita lebih seeloknya bahawa kita keluar orang-orang lama, keluar dengan orang-orang awam, orang-orang biasa. Sini di ini ikram dengan mujahadah. Jadi kita sini dapat tarbiyah. Jadi sekiranya kita keluar dalam semangat untuk kita khusus kaum dan sebagainya, ini tidak dapat tarbiyah untuk diri kita, dan ini tanda kita cinta kepada kedudukan, cinta kepada harta. Dan satu hadis bahawa Nabi SAW kata kepada seorang sahabat, wahai Aqsam, kamu keluarlah dengan selain daripada kaum kamu, keluarlah dengan selain daripada kaum kamu, akhlak kamu akan menjadi baik. Jadi kita keluar dengan orang awam, keluar dengan orang biasa, dan di sini ada tarbiyah untuk kita. Ek hai wo amal ki jaan aur rooh jiske baghair Allah ke koi amal qubool nahi hota, usse ikhlas kehte hain. Ek sahabi aage unke paas se ikhlas kiya ke Rasoolullah, ek aadmi
اسلام لاتا ہے بہت اچھا اسلام لاتا ہے خیر وہ دین محنت کرتا ہے بہت اچھی محنت کرتا ہے اور وہ ہجرت کرتا ہے بہت اچھی ہجرت کرتا ہے اس کو یہ بات خوش کرتی ہے کہ اس کی پوری محنت کی کارگزاری لوگوں کے سامنے آ گئی آپ اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں آپ خاموش رہے آپ نے فرمایا ہاں آپ نے فرمایا کہ اس کو کچھ نہیں ملے گا صاحب نے آ کے صاحب دیکھا کہ لگے مجھے فرمایا کہتا نہیں اب میں سوال سمجھا نہیں سکے ہو جاؤ دوبارہ سوال کرو پھر آ جاؤ پھر سوال کرو ایک آدمی ہجرت کرتا ہے بہت اچھی ہجرت اسلام لاتا ہے بہت اچھا اسلام وزیر محنت کرتا ہے بہت اچھی محنت کرتا ہے مگر اس کو بھی نہیں چاہتا ہے کہ اس کی یہ ساری کارگزاری اور اس کی یہ سارا کام لوگوں کے سامنے آ جائے اس کے بعد خوش کرتی ہے آپ کیا فرماتے ہیں مالا شہ لگو سے کچھ نہیں ملے خوش جا کے صاحب نے کہا صاحب نے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا دوبارہ جا کے سوال کرو تین مرتبہ صحابہ نے ان کو واپس کیا تین مرتبہ جب نہیں فرمایا وہ تو کچھ نہیں ملے گا ہماری محنت تو اللہ کے لیے ہے اخلاص کی علامت یہ ہے کہ مخلص تعریف سے خوش نہیں ہوگا اور تذمیم سے برائی کرنے سے ناراض نہیں ہوگا اس کی تعریف کرو تو وہ خوش نہیں ہوگا اور اس کی برائی کرو تو وہ ناراض نہیں ہوگا کیونکہ جب اللہ کے لیے کیا ہے تو کسی کے ملامت کی کیا پرواہ ہے یا اللہ کے لیے کیا ہے تو کسی کی تعریف سے کیا خوش ہونا ہے جو مخلص مخلصی نہیں ہوتے وہ مخلوق کی تعریف سے خوش ہوتے ہیں جو پھر پناہ یکمل بما لم يفعل وہ ہیں یہ ریاکار کہ وہ چاہتے ہیں کہ تعریف کی جا رہے یحبون ان یحمدوا بما لم يفعلوا حالانکہ عمل کیا ہے انہوں نے لیکن اللہ نے عمل کا انکار کر دیا کیونکہ ریا کے ساتھ کرنے والے تو وہ ہیں جنہوں نے عمل کیا ہی نہیں ہے عمل تو مخلصین کا تولا جائے گا جو عمل اللہ غیر کے لیے ہیں ان کا تو قیامت وزن بھی نہیں ہوگا کیونکہ وزن اعمال مقبولہ کا ہوگا شرک کا کوئی وزن نہیں شرک کا کوئی وزن نہیں فقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا کہ جو عمل یہ کریں گے ہم اس عمل کو اڑتا ہوا غبار کر دیں گے جو غبار ہوتا ہے فضا میں اڑتا ہے وہ اس کا کوئی وزن نہیں ہوتا اس لیے میرے بزرگ دوست ہمیں اپنے عمل کے اندر اخلاص پیدا کرنا ہے اللہ سے ڈرو کے اخلاص کو مانگا کرو اچھا اللہ تعالیٰ اخلاص کے امتحان بھی دیتے ہیں کام کرنے والے ساتھیوں پر ایسے حالات آتے ہیں جس سے فیصلہ ہو جائے گا کہ اللہ کے لیے کر رہے تھے یا بندوں کے لیے کر رہے تھے تو جو حالات میں کام چھوڑ کر بیٹھ جائیں وہ بندوں کے لیے کرنے والے ہوتے ہیں اور جو حالات میں کام نہ چھوڑے وہ اللہ کے لیے کرنے والے ہیں یہ بات ضرور ہے یہ تنظر ہے روح kepada amal pada amal ini dan segala amal ialah ikhlas kita buat semata-mata untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala mendapat keridaan Allah jadi keikhlasan apabila seseorang buat semata-mata untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Ada satu orang dia datang, dia telah hantar satu orang untuk tanya baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa dia ada seorang dia tanya Nabi, ada wakil dia datang tanya Nabi, dia telah masuk Islam dengan redha dia dan dia telah elokkan amalan usaha dia. Kemudian dia juga berhijrah dengan baik dan dia inginkan bahawa karguzari dia, cerita dia ni orang dapat dengar. Nabi diam, kemudian Nabi kata tidak ada apa-apa baginya. Sahabat yang wakil tadi beritahu kepada dia, begini Nabi jawab. Dia kata tak mungkin. Mungkin Rasulullah tak berapa faham ke maksud yang kamu sampaikan, tanya lagi sekali. Kemudian tanya lagi sekali seseorang yang dia datang, dia masuk Islam dengan redha dia, kemudian dia beramal dengan baik dan berhijrah pun dengan baik. Dia nak bahawa dia punya cerita kaguzali dia sampai kepada orang. Nabi kata tidak ada apa-apa bagi dia. Kemudian dan kali ketiga dia datang pun macam tu juga, pun macam tu juga, dan Nabi kata tidak ada apa-apa bagi dia. Jadi tuan-tuan terhormati Allah Subhanahu wa taala, sesuatu amalan tu apabila kita buat semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, bahawa kita tidak terkesan dengan pujian orang dan juga kita tidak terkesan dengan kejian orang. Kerana kita buat kerana Allah Subhanahu wa taala. Orang keji, ada tak ada apa-apa? Orang puji pun
tidak apa-apa. Tapi sifat orang yang buat tidak kerana Allah Subhanahu wa taala yuhibbun an yuhmadu bima lam yafalu. Mereka suka bahawa mereka dipuji dengan perkara yang mereka tak buat. Buat pun tidak orang puji, rasa gembira. Ini sifat, sifat orang yang tidak ikhlas. Buat bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu amal yang dibuat bukan kerana Allah Subhanahu wa taala, di akhirat nanti ditimbang pun tidak. Kerana yang akan diwazankan, yang akan ditimbang di akhirat ini ialah amalan yang makbul. Apabila amal itu makbul, dia ada pun, dia tidak wujud pun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa dia jadi? Amalan itu, apa yang mereka amalkan, jadi haba'an mantura, dia jadi debu yang berterbangan, hilang begitu saja, tidak sampai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, dalam amal ini tuan-tuan yang mulia, kita harus buat semata-mata kerana Allah. Begitu juga apabila seseorang ujian datang, ujian datang tentang bila kita buat usaha, ada ujian-ujian datang, macam-macam masalah datang, sekiranya kita buat kerana Allah, ujian datang bagaimana sekalipun tetap istiqamah dalam usaha kita. Tetapi apabila datang sikit ujian, sikit masalah, sikit musibah datang, ujian pada kita, kita tinggal amal ini, tinggal usaha ini, ini antara tanda bahawa kita buat bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. ایک اخلاص ہے ایک استخلاص ہے استخلاص یہ ہے استخلاص تو یہ ہے کہ اللہ کے لیے کرنا ہے استخلاص یہ ہے کہ کام کریں اللہ کے کام کا ہو کر کہ اس کام کے ساتھ کوئی اور کام نہ شریک کریں اس کام کے ساتھ کسی اور کام میں شامل نہ کریں کہ کام کو یکسوئی کے ساتھ کام کا بن کر کام کرنا استخلاص کیا ہے استخلاص یہ ہے کہ کام کرنے والے ساتھیوں کا اپنے آپ کو اختلافی چیزوں سے حکومت کی لائن کی چیزوں سے سیاسی راستوں سے اور سیاسی کاموں سے اپنے آپ کو بچانا اپنے آپ کو بچا کر چلنا یہ استخلاص ہے اور دوسری بات میرے دوستو یہ ہے کہ خاص طور پر نکلنے کے زمانے میں اللہ کے راستے نکلے ہوئے ہیں کہ اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں تو بہت سے جائز کام بھی نہیں کرنے ہیں بہت سے جائز کام بھی نہیں کرنے اچھی طرح سمجھنا پڑتا ہے تجارت حلال ہے جائز ہے تجارت کے فضائل ہیں سچا تاجر انبیاء کے ساتھ ہوگا قیامت میں یہ فضیلت ہے لیکن اللہ کے راستے میں نکل کر کہ اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں اس کام کے علاوہ کوئی کام نہیں نہ خریدنا نہ بیچنا نہ تجارت کچھ نہیں کہ اس کام کے علاوہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں تو یہی کام کرنا ہے صرف کہ اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے میں اس لیے کہہ رہا ہوں تمام سے یہ بات کہ اب ہر جگہ کام کرنے والی بات پیدا ہو گئی ہے کہ میں جماعت کی تشکیل فلاں ملک میں کر دو فلاں صوبے میں کر دو وہاں میں جماعت کا وقت لگوا دوں گا اور میرا ایک ذاتی کام ہے وہ بھی ہو جائے گا ذاتی کام بھی اور دعوت کے اجتماعی کام دونوں کام ساتھ ابھی مزاج ابھی ایک چیز پیدا ہو گئی ہے کام کرنے والوں میں کہ مجھے فلاں ملک بھیج دو میرا ذاتی کام بھی ہے وہ بھی کر لوں گا اور جماعت کا تقاضا بھی پورا کر لوں گا فلاں جگہ جوڑ ہے وہاں مجھے بھیج دو ذاتی کام بھی کر لوں گا اجتماع بھی کر لوں گا پورا والے ذمہ دار وہ اب یہ کرتے ہیں کہ یہ چیز استخلاص کے خلاف ہے اور اس کا نقصان کیا ہے وہ تو میں ایک وقت سے سناؤں گا آپ کو جس سے آپ کو اس سے نقصان معلوم ہوگا تو میں نے عرض کیا ہے کہ جائز کام ہے تجارت حلال کام ہے لیکن نکلنے کے زمانے میں اپنے آپ کو کسی کام میں نہیں لگانا سوائے اس کام کے حالانکہ حج کے ساتھ تجارت کر سکتے ہیں حج فریضہ ہے زندگی میں ایک مرتبہ ہے فرض ہے زندگی میں ایک بار ہے اس کے ساتھ تجارت کرنے کی اجازت ہے لیسا علیکم جناحن ان تتقوا فضلا من ربکم لیکن اللہ کے راستے کے خروج میں اس کے ساتھ تجارت کہ میری تجارت بھی ہو جائے گی اور میرا وقت بھی لگ جائے گا اس میں مجھے واقعہ یاد آیا وہ میں آپ کو سناؤں گا تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ استخلاص صحابہ کس کو کہتے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں سے یہ فرمایا کہ جو آدمی اللہ کے راستے میں نکلے اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے
اور اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے اور پھر وہ اللہ کے راستے میں قتل کر دیا جائے اس کوشش میں تم اس کو شہید مت کہو, اس کو شہید مت کہو, وہ شہید نہیں ہے. کہتے ہیں نا کیوں ایک آدمی اللہ کے دین کو بلند پھیلانے کے لیے اس کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے نکلا ہے اس کو شہید کیوں نہ کہیں؟ فرمایا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہ تمہیں معلوم نہیں ہے یہ بے شک نکلا تھا اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے, لیکن نکلنے کے زمانے میں اس کو ایک چھوٹی سی تجارت کا موقع مل گیا, ایک چیز خریدی ایک چیز بیچی اسے نفع ہو گیا, وہ نفع بھی کام نہیں لگے گا, وہ کہاں جائے گا نفع, وہ صحابہ تو اپنے نفع بھی دین پر لگا دیتے. تو فرمایا کہ یہ آدمی اللہ کے یہاں شہید نہیں ہے, اس کو شہادت کا درجہ نہیں ملے گا. ہاں یہ اللہ کے راستے میں قتل ہو گیا ہے, اس کے لیے دعا کی جا سکتی ہے کہ اللہ اس کو اپنے فضل سے جنت میں داخل کر لے, لیکن اس کو شہید کہنا کہ یہ شہید نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں ایک اپنا ذاتی دنیاوی کام نہیں کیا ہے, اس لیے شہید نہیں. یہ ہے استخلاص. یاد رکھو استخلاص تو اخلاص سے بھی اونچی چیز ہے. کہ ایک آدمی اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا لیکن شہادت کے شہادت کا درجہ نہیں ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اللہ کے دین کے کام میں اپنا ذاتی کام شامل کر لیا. اس لیے حدیث میں ہے کہ صرف اللہ کے یہاں ہجرت کرنے والے وہ شمار کیے جائیں گے جن کا ارادہ سوائے دین کے پھیلانے کے کچھ نہ ہو. ایک صحابی ہیں مہاجر بن قیس, جنہوں نے ہجرت کی بقیس کی وجہ سے, وہ سارے صحابہ میں ایک مہاجر بن قیس ہیں, ورنہ کسی صحابی کے ساتھ سوائے مہاجر کے کوئی لفظ نہیں لگتا. کیونکہ حدیث میں ہے کہ جو ہجرت کرے گا اس لیے کہ اس کی شادی ہو جائے گا کسی عورت سے تو اس سے اس کو عورت مل جائے گی اور جو دنیا کے ارادے کرے اس کو دنیا مل جائے گی. کہ اللہ کے یہاں مہاجر صرف وہ ہے جو صرف اللہ کے لیے ہجرت کرے اور دنیا کی کوئی غرض اس کو ہجرت میں دنیا کی کوئی چیز اس کو مطلوب نہ ہو ہجرت کے ذریعے. اس نے میں نے کیا کہ یہ واقعہ سنا کے بتاؤ کہ اس سے خیر کیوں کہتے ہیں. ہمارے ساتھی نئے نئے کاموں کے اندر اس لیے پھنس رہے ہیں کہ اپنے کام کو کام نہیں سمجھتے, سمجھتے ہیں سارے کام کرنا کام ہے, اپنے کام کو اپنے آپ کو کام میں یکسو رکھو. تندن مولیہ dia satu ikhlas, yang kedua istikhlas. Ikhlas ini ialah kita buat sesuatu semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan istikhlas pula bersama dengan usaha ini kita tidak menyamutukannya dengan mana-mana usaha dan kerja yang lain. Ini istikhlas. Istikhlas ialah tidak menyamutukan, kita tidak menyertakan dengan usaha ini dengan mana-mana usaha yang lain. Satu ini saja. Kerana itu tuan-tuan yang mulia, dalam usaha dakwah ini dua-dua perkara dituntut. Ikhlas pun dituntut, istikhlas pun dituntut. Dan oleh kerana itu kita elakkan diri kita, elakkan daripada kita apabila kita buat usaha agama untuk menyibukkan diri kita di dalam siasat kata-kata, dalam politik, dalam apa-apa urusan pemerintah, bahkan kita terus dengan kerja kita semata-mata. Dan semasa kita keluar dari jalan Allah Subhanahu wa taala, banyak apa yang dia minta saya tekankan perkara ini, bahawa banyak perkara-perkara yang harus, yang jaiz, yang harus dibuat pada masa-masa lain, tetapi semasa keluar dari jalan Allah Subhanahu wa taala perkara itu pun dilarang. Contoh yang boleh bagilah berniaga. Berniaga adalah perkara yang harus. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan fadilahnya. Peniaga tajir sadiq, peniaga yang benar, yang amanah, dia akan dibangunkan bersama nabi-nabi di akhirat nanti. Ada fadilah. Tetapi semasa keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala itu pun tidak dibenarkan. Sedangkan semasa seorang buat haji, semasa seorang buat haji, dia dibenarkan berniaga. Dia dibenarkan berniaga satu kefaratan, satu amalan fardu, seumur hidup sekali. La junaha alaikum an tabtaghu fadlan min rabbikum, tidak ada dosa ke atas kamu untuk kamu mencari kelebihan, mencari keuntungan daripada limpah kurnia Tuhan kamu. Allah benarkan untuk berniaga di musim haji.
Tetapi tuan-tuan yang mulia, semasa keluar di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, ada perkara-perkara yang harus pun harus ditinggalkan. Saya akan ceritakan kisah pada tuan-tuan supaya tuan-tuan faham pentingnya dalam usia ini kita istikhlaskan. Ianya lebih tinggi daripada ikhlas, lebih tinggi lagi. Bahawa dalam usia ini kita tidak sertakan mana-mana usia yang lain, fikir yang lain dalam usia ini. Semata-mata niat dan fikir kita untuk menyebarkan agama. Di zaman Umar radhiyallahu anhu, ada seorang, dia telah keluar di jalan Allah Subhanahu wa Taala, dan dia telah berjihad dengan baik. Kemudian semata-mata dia keluar untuk meninggikan kalimah Allah. Kemudian dia telah terbunuh syahid. Kemudian sahabat-sahabat begitu pada Umar, dia syahid. Nabi kata, kata Umar radhiyallahu anhu, jangan kata syahid. Jangan kata syahid. Sahabat dan tuan yang mulia, kamu tak tahu bahawa sebenarnya semasa dia keluar di jalan Allah Subhanahu wa Taala, dia ada buat sedikit perniagaan, jual beli dan dapat sedikit keuntungan. Dan kata dapat keuntungan tu pun sahabat dia nak guna duit tu kat mana? Melainkan dia infak untuk jalan Allah juga. Itu pun kerana dia tidak mengikhlaskan semasa keluar di jalan Allah Subhanahu wa Taala, walaupun dia mati terbunuh di jalan Allah, maka tak dikatakan syahid. Ya, boleh doa supaya Allah Subhanahu wa Taala dengan limpah kurnianya masukkan dia ke dalam syurga. Itu tak ada masalah, boleh doa. Tetapi dia tidak masuk kategori orang yang syahid terbunuh di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Oleh kerana itu kadang-kadang menjadi satu tabiat hari ini, kata beliau, kita minta taskil, okey, taskil di negeri pulang ataupun di negara pulang-pulang. Kerana di sana saya ada keperluan saya pun dapat diselesaikan dan takaza agama pun dapat disempurnakan. Taskil saya dengan di tempat pulang-pulang supaya kerja dunia saya pun boleh selesai dan takaza keluar di jalan Allah pun selesai. Jadi kita kena elakkan sama sekali, kita keluar ni semata-mata untuk dengan niat untuk menyebarkan agama semata-mata. Tidak ada apa-apa perkara yang lain. Sehingga sahabat radhiyallahu anhum, dia sehingga dia dikenal sebagai Muhajir Ummi Qais. Muhajir Ummi Qais, dalam banyak-banyak sahabat yang berhijrah, dia seorang dilekat nama Muhajir Ummi Qais. Iaitu seorang yang dia berhijrah kerana untuk bernikah dengan seorang wanita yang gelarannya Ummi Qais. Kerana apa? Sahab, walaupun penghijrahan satu perkara yang sangat besar, sangat tinggi dalam agama, tetapi apabila ada niat bersama dengan amalan agama, amalan menyebarkan agama, amalan dakwah ni ada lain benda dan kerja keduniaan, maka ianya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan hati itu sesiapa yang dia berhijrah kerana Allah dan Rasul, maka hijrahnya ialah untuk Allah dan Rasul. Dan barang siapa yang berhijrah untuk dunia atau wanita untuk dia mengahwininya, maka hijrahnya untuk apa yang dia niat. Jadi atas maksud ini tuan-tuan yang mulia, keikhlasan istikhlas ini kita perlu usahakan yang ianya kedudukannya lebih tinggi daripada ikhlas itu sendiri. Jom mudahkan ya khazat se yahan in tin jalan hoye, ye sab aapke paas amanat hai. Apni ijtimai fikr ke saath inko amal mein lana bhi hai. और जो लोग आपके पीछे रह गए हैं, नहीं आ सके, उन तक बात को पहुंचाना भी है. और जो कमजोर इलाके मस्जिद अल-अक्सा के हवाले किए गए हैं, वहां आप मुसलसल उन इलाकों में मेहनत करें और अगली आमद पर दो साल की कारगुजारी उन इलाकों के लेकर आने जो इलाके आपको दिए गए हैं मेहनत करने के लिए और काम उठाने के लिए. Apa-apa muzakarah yang tuan-tuan telah dengar tiga hari di sini ialah amanah yang disampaikan kepada tuan-tuan daripada pihak kami. Dan kawan-kawan kita masih ramai lagi di negara kita yang tak dapat datang. Tuan-tuan kena sampaikan dengan ijtimai, dengan fikir kepada mereka tentang apa amanah yang telah disampaikan kepada tuan-tuan. Dan alaka-alaka ataupun kawasan-kawasan markas-markas lemah yang diregukan dengan markas-markas yang kuat. Di markas-markas yang kuat berterusan menghantar jemaah dan usaha untuk membangun kerja di sana. Dan 2 tahun lagi apabila tuan-tuan datang ke sini untuk mesyuarat, dan kita nak akan sampaikan satu lagi kepada kita tentang amanah dan tanggungjawab yang telah diberikan kepada tuan-tuan. Hantar jemaah berterusan di sana. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد،
mere jo dosto buzurg bhai jo jaisa bhi aapke samne bayan kiya gaya har amal ko karna hai ikhlas ke saath allah ko razi karne ke jazbe ke saath hame amal karna hai agar hamare amal ke andar ikhlas hai to khuda paak hai aur qabil e qubool hai aur agar khuda na khaas hai ikhlas nahi hai ya sari hai na mamool hai shohrat ka jazba hai to bade khasare mein bade nuksan ke andar حدیث پاک کے اندر دونوں قصے آتے ہیں ایک یہ کہ فاحشہ عورت نے ایک کتے کو پانی پلا دیا اللہ کو اس کی ادا اتنی پسند آئی کہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیا اور اس کو جنت میں داخل فرما دیا اور اس کے مقابلے میں دوسرا حدیث قصہ آتا ہے قیامت کے دن سب سے پہلے جن لوگوں کو جہنم کے اندر دھکیلا جائے گا وہ عالم اور شہید اور سخی ہوگا کیونکہ انہوں نے دنیا کے اندر یہ کام کیے لیکن اس کے اندر گئے رضا خدا اندی نہیں کا جذبہ نہیں تھا بلکہ اس کے اندر نام نمو تھا شہرت تھی اپنے آپ کو بڑا کہلانے کا یہ جذبہ تھا اس وجہ سے وہی عمل قابل پکڑ ہو گیا اور بھائی اخلاص کا فیصلہ خدا پاک آخرت کے اندر خود فرمائیں گے یہاں تو دنیا کے اندر تو جو ہے ہر ایک اپنے آپ کو مخلص کہتا ہے سمجھتا ہے لیکن اللہ کے سامنے ہر ایک کو حاضر ہونا ہے یہاں تو دو سال کے بعد تھوڑی سی ایک آدھ آدمی کارگزاری سناتا ہے آخرت کے اندر ہر آدمی کو اپنی کارگزاری سنانی ہے اور پوری زندگی کی سنانی ہے بھائی اللہ سے معافی بھی مانگنا ہے کہ ہم کام کرنے کے اندر جتنے قصوروار ہیں جتنے کوتا ہیں جتنے مقصر ہیں اللہ اس کو تو معاف فرما دے اور جو عمل ہو رہا ہے جو ٹوٹا پوٹا کام کر رہے ہیں اللہ اس کے اندر اخلاص بھی نصیب فرمائے اور اس کے ذریعے سے پورے عالم کے اندر ایمان کی ہوائیں ہدایت کے دروازے کھول دے اور سنتوں کو زندہ فرمائے نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم apa-apa yang telah kita dengar daripada yang disampaikan kepada kita kita niat untuk amal dan kita amal dengan ikhlas mata-mata untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Hanya amalan-amalan yang ikhlas yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan amalan yang tidak ikhlas tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang wanita dia penzina, dia memberi makan kepada memberi minum kepada seekor anjing. Allah Subhanahu wa taala meridai amalannya dan Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan segala dosanya dan Allah Subhanahu wa taala telah memasukkannya ke dalam surga. Dan satu kisah yang lain datang dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai tiga orang, orang alim, orang dermawan dan orang yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketiga-tiga mereka oleh kerana mereka buat bukan untuk mencari keridhaan Allah tapi untuk kemasyhuran, mereka dipuji dan disanjung dan nama mereka jadi masyhur, mereka merupakan orang yang mulia-mulia sekali dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam syurga. Oleh kerana kadang-kadang orang yang mula-mula sekali dicampak oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Kerana itu tuan-tuan yang mulia, segala amalan-amalan kita adalah kita buat semata-mata untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita buat untuk Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan menerima amalan-amalan kita. Apni zindagi ko sunnat ke mutabiq guzarne ki koshish karein, ek sunnat ke andar نورانیت ہے روحانیت ہے برکت ہے اور اللہ کا قرب ہے اور نبی کی معیت حاصل ہے اگر ہماری زندگی سنت کے مطابق ہوگی تو ہم دنیا کے اندر بھی کامیاب اور آخرت کے اندر بھی کامیاب اور نبی کے طریقے کو چھوڑ کر سنتوں کو چھوڑ کر اگر زندگی گزاریں گے تو دنیا کے اندر بھی ناکام اور آخرت کی خبر خدا جانے کہ وہاں کیا بیتے ہیں دانڈی Kita semua hari ini setiap orang kata dia orang yang ikhlas. Dia orang yang ikhlas dalam amalan. Tapi ikhlas akan dialankan. Allah Subhanahu wa taala sendiri akan mengalankan keikhlasan seseorang di akhirat kelak. Dan Allah Subhanahu wa taala akan melihat. Dan karguzari di sana bukanlah satu orang, dua orang macam kita ambil di sini. Tetapi setiap orang kena memberi karguzari kehidupan daripada awal hidup dia, daripada dia balik sampai dia mati. Jadi tuan-tuan yang mulia, segala amalan kita hendaklah kita buat menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya kita beramal menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ianya akan ada nur dan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya amalan kita tidak buat dengan cara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada nur baginya dan tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
इसके साथ-साथ दुआओं का तमाम भी करें दुआओं की तसल्ली करें और अल्लाह से दुआ मांगें कि ऐ अल्लाह जो तूने ये अजीम नेमत हमें नसीब फरमाई है और टूटा-फूटा जो हम कर रहे हैं अगर कहते ये परेशान के लायक नहीं है तेरी खिदमत में पेश करने के काबिल नहीं है लेकिन जो भी कुछ हुआ है वो तेरे करम से हुआ है और तेरे ही करम से हो रहा है जो अपने करम से इसको कबूल फरमा ले खुदा पाक यहाँ अपने आप को भी कबूल कराना है और इस्लाम के जरिए पूरे आलम के अंदर ईमान के हवाएं हिदायत के दरवाजे खुलवाने Dan kita kena ihtimam ambil berat untuk berdoa, mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga apa-apa amalan apa yang kita telah buat, segala yang lebih kurang dengan segala kelemahan, kita mohon supaya Allah Subhanahu wa taala terima amalan tersebut dan apa yang kurang semoga Allah Subhanahu wa taala ampun kita. Dan juga kita mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita juga dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kena usaha qabuliyah untuk supaya Allah terima dengan kita, Allah redha kita. Dan dengan perantaraan usaha dakwah ini dan kita mohon kepada Allah supaya Allah Subhanahu wa taala amkan hidayah ke seluruh alam, semua manusia berpetunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Aur ye teh baat jo bayan ki jati hai ye khali bayan karne ke liye nahi hai balki hamari zindagi in teh baat ke mutabiq ho یعنی ہمارا ایمان مضبوط ہو ہمارے بدن سے نکلنے والا عمل یہ قابل قبول ہو اور ایسے عمل نکلیں کہ جس سے خدا پاک راضی ہوتے ہمارے اندر علم کی صفت ہو ہمارے اندر اللہ سے تعلق پیدا ہو رہا ہو دنیا کی چیزوں کی محبت ہمارے دل سے نکل جائے خدا پاک کی عظمت نبی کی محبت ہمارے دل کے اندر اتر جائے ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرنے والے بن جائیں اور یہ سارے عمل کریں اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہی اسلام کا مقصد ہے یہی اس کی وجہ ہے یہی اسی کے اوپر خدا پاک دروازہ کھول دینے Dan enam perkara ini bukanlah satu benda yang semata-mata untuk kita buat bayan. Tetapi enam perkara ini perlulah kita usahakan supaya hakikatnya masuk dalam diri kita. Sehingga melahirkan amalan-amalan yang telah semata-mata untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga kita harus sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan kita menunaikan hak-hak saudara-saudara kita dan kita menunaikan hak-hak saudara kita semata-mata untuk mengikhlaskan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam amalan kita dan amalan keikhlasan inilah merupakan asas dalam usaha ini. اپنی ذات سے ان اعمال کو کرنا ہے ہر آدمی یہ طے کرے کہ مجھے ان کام کو اپنی ذات سے کرنا ہے اور اپنے بھائیوں کو اس پر لانے کی محنت کرنا ہے اور کوشش کرنا ہے ہمارا کام محنت کرنا اور کوشش کرنا ہے اور نتیجہ خدا پاک کے ہاتھ میں اور اللہ جل شانہ عم نوازوں کا دستور ہے قانون ہے کہ کسی کی محنت کو ضائع نہیں فرماتے اور کسی کے مانگنے کو رد نہیں فرماتے دن کو محنت ہو دعوت کے ذریعے اعمال کے ذریعے اور رات کو محنت ہو دعا کے ذریعے یہی اسلام کے اندر دو چیزیں ہیں دن کی محنت سے رات کی محنت میں جان پڑتی ہے اور رات کی محنت سے دن کی محنت کے نتائج اور اثرات ضائع ہوں گے Kita pun buat usaha ini dan kita ajak kawan-kawan kita pun sediakan mereka untuk buat usaha ini. Kita buat usaha dan juga kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menerima kita buat usaha ini. Dan kita turut kita hasil kita buat usaha tanggungjawab kita ialah kita buat usaha hasilnya ialah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu kita kena di siang hari kita buat usaha dan di malam hari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya menerima usaha ini. Allah hum sabko qubool farma le aur maut tak hame ikhlas ke saath isme lage rehne wala bana le. Semoga Allah Subhanahu wa taala terima kita dan Allah istiqamahkan kita buat usaha sampai mati. Mambo Allah. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت. اللهم اشرع صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا. واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وقنا السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اجعلنا سامعين مطيعين وأولياء مخلصين ورفقاء مصاحبين. اللهم اجعل نبينا لنا فرضا وحوضه لنا مولدا. اللهم احشرنا في زمرته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته واجعلنا من حزبه واجعلنا من رفقائه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اهدنا واهدنا. اللهم اهدنا واهدنا. اللهم افتح أبواب هدايتك. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اقبل بقلوب المسلمين وجموعهم إلى طاعتك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Insyaallah tuan-tuan musafat peluh tuan eh? Musafat bagi salam dan jangan peluh terus tuan-tuan naik ke atas, terus naik ke atas tuan-tuan. Tenang tuan-tuan, tenang.